Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل تمر لساني يفقه قولي قال الله تعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Sekolah Yusuf li abihi ya abati ini rai itu ada ashar kau kau bana wal qamar rai itu hum disajidin sedekatullahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat pagi dan selamat berpuasa. Okay. Alhamdulillah, syukur kerana Allah subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan juga inayah Allah pada pagi ini kita dapat Uh, bertemu secara uh, atas talian, atas secara mayanya untuk insyaAllah kita akan membincangkan perkara berkaitan dengan uh, penulisan artikel, penulisan tesis uh, pantas uh, menggunakan kaedah SKAF dan juga kita akan sentuh juga sikit nanti bagaimana nak mengeluarkan artikel daripada um, tesis kita. Masya-Allah. Okey, yang kedua, syukur juga kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan keizinan dan juga dengan iz, dengan uh, rahmat Allah kita masih lagi uh, berjaya berpuasa hingga ke hari ini. Saya tak ingat hari ke berapa dah ni. Rasanya dah hampir separuh dah ni kot. Kita berpuasa InsyaAllah tak lama lagi kita akan menyambut Raya-rayalah eh, Okay uh, Seterusnya uh, Saya nak mengucapkan terima kasih kepada Tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana Sudi pada pagi ini untuk bersama Untuk menyertai bengkel saya Yang ke berapa Saya tak ingat dah uh, Sebabkan saya setiap Sabtu sebenarnya saya akan buat bengkel Dan setiap Jumaat saya akan buat Tc Stock dan ahad macam ni jangan jarang lah sekali-sekala akan ada lah insyaAllah uh, dan sebenarnya bengkel ni sepatutnya semalam tetapi terpaksa dibawa ke hari ni tarikhnya pun terpaksa diubah dan juga pengisiannya pun terpaksa digabungkan dengan uh, penulisan artikel uh, sebabnya pada asalnya ada dua bengkel tetapi dah disatukan, dah ditukar tarikh maka ada dua pengisian lah. Pada pagi ini. InsyaAllah. Dan saya mengharapkan. Um, uh, akan berjalan lancar. Dan juga. Saya rasa. Mungkin akan. Mengambil masa yang. Lebih daripada 3 jam kot. Kan. Uh, InsyaAllah lah. Uh, kita pun tak perlu makan. Kan. Boleh lah kita duduk di. Hadapan laptop. Kan, untuk. Apa sama-sama kita berkongsi pada pagi inilah. Sebenarnya tak ada tak ada banyak pun saya, saya ada sikit je. Okay, mungkin tuan-tuan dan perempuan ada lebih banyak daripada saya. Cuma yang membezakan kita pada hari ini kita sama je. Cuma yang membezakan kita pada hari ini adalah saya yang bercakap, dan perempuan mendengar. Okay, itu je beza dia. Yang lain tak ada beza pun. Mungkin uh, dari segi teori, dari segi ilmu pun mungkin saya lebih lebih apa lagi kurang daripada penonton perempuan sekalian. Cumanya rezeki saya bila saya dapat selesaikan uh, tesis saya ni dalam masa yang yang tak lama lah, masa singkat. Jadi perkara itulah yang saya akan kongsikan pada pagi ini. InsyaAllah uh, macam saya kata tadi lah, melebihi 3 jam kot. Sebab gabung dua dua pengisian ni. Okey. Dan uh, seterusnya, saya juga nak... Uh, selain daripada peserta khusus, saya juga nak, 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 mengalu-alukan peserta coaching saya yang turut ada dalam bengkel kita bengkel pada pagi ini uh, insyaAllah sedikit sebanyak dapat membantu jugalah sebab saya 2-3 minggu ni memang tak sempat masih lagi busy, masih lagi uh, kelangkabut dengan urusan anak dan juga isteri saya Maka um, pada hari-hari biasa tu nak menumpukannya tu agak agak struggle sikit. Sebab anak saya yang yang bongsu ni dia dia kali ni dia lain sikit sebab dia lambat nak bercakap dah 3 tahun tak cakap cakap lagi. Jadi saya agak risau agak rusing lah Sebab, eh. sebab saya pun cikgu pendidikan khas. Okey eh, bila, bila, cikgu pendidikan khas ni saya berhadapan dengan pelbagai murid-murid yang berkeperluan khas lah Kan? jadi bila anak saya jadi macam itu saya macam uh, risau sebab saya tahu apa yang berlaku di sekolah dengan anak, anak murid saya macam tu dan bila saya berhadapan dengan anak saya yang lambat bercakap macam ni saya agak agak mengganggu sikit fikiran saya <laughs> agak fikiran mengganggu urusan uh, seharian saya dan <laughs> uh, saya buat keputusan untuk hantar dia ke Terapi lah Terapi cara kerja Jadi Alhamdulillah lah, Nampak lah progresnya Sedikit sebanyak Mula-mula pergi ke Ke, ke Apa hospital kerajaan KOT kerajaan Tapi biasalah Kan Kerajaan ni ramai Jadi nak dapatkan Temu janji Nak dapatkan slot tu Dia makan masa lah eh. Tapi Sebab tu saya Saya ambil inisiatif Saya pergi ke Swasta Private punya So pertemuan tu boleh lebih keraplah kan jadi dalam keadaan saya pun bercuti sebab tangan saya ketak sikit cuti sebulan ni maka saya menguruskan anak anak saya tu anak-anak yang lain juga kan hantar sekolah dan sebagainya dan juga menguruskan isteri saya yang uh, Sarat sekarang ni mengandung kali keempat pun ada implikasi tertentu daripada sejarah sejarah apa ni uh, pregnant sebelum ni sejarah kelahiran sebelum ni maka kali ni dengan kecil manis dan sebagainya ulang alik juga ke hospital anak saya pun sama jadi perkara tu membuatkan saya agak kabut dari segi fizikalnya uh, dan juga dari segi mentalnya dan memikirkan banyak perkara kan dengan saya sendiri pun ketak tangan ni jadi begitulah dan saya berharap uh, saya berharap sebab tu saya menjemput semua peserta tesis coaching saya untuk bersama dalam mana-mana bengkel saya. Jadi saya harap benda ni at least uh, bengkel akan berjalan seperti biasa uh, coaching akan berjalan seperti biasa. Cuma bengkel ni diharap dapat sebagai tambahan. Okey, dapatlah uh, menampung mana-mana yang kekurangan sebelum ni insya-Allah dan um, saya juga mengharapkan tuan-tuan dan perempuan dah pun menerima bahan-bahan uh, yang saya sertakan dalam dalam grup WhatsApp. Dan sebelum ni saya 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 minta uh, peserta untuk isikan Google Form kan supaya nanti saya menghantar hantar apa bahan-bahan sijil dan juga sebagainya ke ke apa? e-mel tuan-tuan dan puan lah. Tapi disebabkan a uh, kekangan-kekangan macam ni maka saya tak sempat nak menguruskannya. Sebelum ni pun uh, sebelum ni um, ada rakan saya yang membantu tapi um, apa ni rakan saya yang yang bantu tu sebelum ni saya saya minta dia bantu saya sebab dia dia kehilangan pekerjaan kerana PKP kan. Jadi dia dah dapat pekerjaan dia semula Maka ya, tak ada bantuan lah Maka eh? saya buat sendiri, bila buat sendiri ni jadi macam kelah kabut sikit okay, Jadi saya mengharapkan semua dah terima bahan-bahan tersebut Dan uh, selepas bengkel ni pun saya akan forwardkan semula bahan-bahan tu Takut mana-mana yang terlepas terlepas pandang dan juga tak tak, tak, tak sempat nak, nak dapatkannya Kemudian bahan-bahan uh, hasil daripada kita bincang pada bengkel ni pun saya akan saya akan sertakan Link rakaman juga saya akan sertakan nanti. Rakaman kita rakam sesi ni. Telah pun bermula rakamannya. Dan juga um, link ke channel YouTube saya. <laughs> Sebab di channel YouTube tu, video-video bengkel saya saya akan upload semula di channel YouTube saya. Supaya nanti tuan-tuan dan perempuan boleh tengok semula lah. Dan juga orang-orang mana-mana siapa-siapa yang tak ada dalam pada kita pada kali ini boleh juga mengakses benda, uh, melalui channel YouTube saya tu lah. Jadi sudi-sudi lah untuk like, uh, like, mungkin komen, tak suka pun like juga. Tekan je <aja> like kan. Like, komen, share dan juga subscribe. Supaya nanti semua orang ramai lagi boleh boleh uh, mendapatkan manfaat lah insyaAllah manfaat wala wala kalau tak banyak pun sikit insyaallah. Okey. Okay. Dan um, saya juga mengharapkan nanti selepas bengkel ini adalah manfaatnya sedikit bagi dan perempuan dalam um, membantu dalam penulisan tesis. Kalau saya diizinkan Allah okay, rezeki juga saya dapat siapkan tesis saya dalam masa 18 bulan dan saya grad dalam masa 2 tahun, insyaallah dan perempuan juga boleh mendapatkan ataupun boleh mencuba untuk mendapatkan uh, apa peluang seperti itulah insyaallah ataupun kalau dah tak sempat dah kan mungkin sekarang dah semester dah ada banyak semester dah mungkin uh, dengan menyertai bengkel pada pagi ni mungkin mendapat singkatkan sikit daripada terlalu banyak kan terlalu lama mungkin dapat singkat daripada 4 tahun mungkin jadi 3 tahun Dan daripada 5 tahun mungkin jadi 4 tahun insyaallah So macam itulah saya harap dapat membantu. Dan juga saya juga nak nak nak, nak nyatakan kat sini bahawa bahawasanya uh, apa yang kita nak bincangkan pada pagi ini adalah secara umum. Bukan kita nak khususkan kepada mana-mana mana, mana, mana uh, method dan juga mana-mana kaedah lah. Cuma ini adalah penulisan, kaedah penulisan. Okay. Saya mengharapkan insyaAllah tuan-tuan dan perempuan dapat jadikan dia sebagai panduan asas lah untuk membina tuan-tuan dan puan-puan punya uh, tesis insyaallah dan juga mungkin dia ada ada banyak kaedah penulisan dan mungkin ada yang bersetuju dan juga ada yang tidak bersetuju namun uh, namun begitu asasnya ada maksudnya apa yang kita perlu ada dalam tesis tu ada dalam tesis kita dan sebab itu bila kita pergi ke contohnya bila kita dah buat satu tesis dah siap satu penulisan kita bawa kepada SV ada perkara yang SV akan tegur kita pergi uh, rujuk kepada orang lain pensyarah lain ada perspektif dia sendiri kita pergi ke proposal defense panel akan uh, beri cerangan mengikut perspektif dia begitu juga dengan viva so setiap setiap panel setiap pensyarah dan juga setiap orang ni dia ada perspektif dia sendiri tapi secara asasnya perkara tu adalah okey dari segi penulisan mungkin uh, orang ini cara dia begini Cara penulisan orang ni macam gini Semua mungkin tak sama Tapi asasnya ada Sebab itu kadang-kadang kita kata eh Aku buat macam betul dah kan hmm. eh, mana ni? Tapi bila pergi ke SV uh, Lain pula di diceritakan dia kan? Dan bila pergi ke orang lain macamlah yang pula ada ah, punya teguran dia. Okey, jadi sebenarnya kita stick apa yang kita buat, kita yakin dengan apa yang kita buat, kita tahu apa yang kita buat dan kita cuba berhujah. Why? Kenapa kita buat macam tu? Kan bila kita berhujah kenapa kita buat macam tu dan mungkin uh, orang lain pun akan uh, uh, akan uh, akan boleh-boleh faham dengan apa yang kita nak buat. Sama macam saya tu, pengalaman saya bila saya proposekan pertama kali uh, proposal saya kepada SV saya, pertamanya dia dia pun ada perspektif, ada pandangan dia sendiri. Tapi saya ceritakan, saya nak buat benda ni sebab kat ini, kenapa hujah Lama-lama ha, dia terima saya punya proposal dan juga dengan penambahbaikan apa ni tentulah. Okey, macam mana kita nak menerangkan tu itu penting dalam menghujahkan. Ha, itulah itulah standard bila nak bila dah capai post graduate kita bukan uh, menulis semata-mata tapi kita menulis dengan justifikasi why kita tulis benda ni mana rujukannya kan so so keadaannya a uh, begitu okey okey bagi yang yang telah pun mengenali saya dan telah pun mungkin dah join saya pingkir saya sebelum-sebelum ni dah mengenali lah insyaallah tapi yang mana belum lagi uh, saya Dr Muhammad Nurazmi bin Nordin saya am um, sebelum ni menulis e-book berkaitan dengan penulisan tesis rahsia tesis uh, PhD dalam 18 bulan. Kalau pernah yang mana siapa yang pernah dapat dapatkan uh, e-book tersebut uh, boleh rujuk. Okey dan juga saya dah sertakan juga dalam grup WhatsApp kita uh, e-book saya yang terbaru bukan terbaru lah saya saya upgradekan kan uh, e-book tersebut saya masukkan rajah-rajah rajah yang, yang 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 lebih yang lebih kemas rajah yang lebih nampak teratur jadi tuan-tuan boleh perempuan boleh rujuklah juga. Eh saya bagi free je tu. Tak ada tak ada bayaran apa-apa. Okey, dan juga saya izinkanlah tuan-tuan dan perempuan nak berkongsi dengan sesiapa saja ibu e tersebut. Bahkan bahan-bahan yang yang kita bincangkan pada bengkel kali ni pun berkongsilah dengan sesiapa saja. Saya tak kisah. Okey. Uh, supaya semua dapat manfaat daripada apa yang saya dapat Okay, saya, saya saya dapat saya diberikan rezeki untuk untuk habis siapkan tesis saya awal saya juga diberikan rezeki untuk sempat menulis ibu e itu saya dah siap tesis PhD saya 18 bulan tersebut sementara saya nak tunggu grade saya lagi satu semester tu saya diberikan lagi kesempatan diberikan rezeki oleh Allah Subhanahuwataala dapat menulis ibu e saya tu okey dan juga mempublishkan -mem beberapa beberapa artikel lah Okey dan saya mengharapkan benda ni memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi saya juga nak nak tonton pembaca semua dan orang lain di luar sana untuk sama-sama uh, mengecapi apa yang saya saya dapat ini. Okey dan uh, saya juga nak tekankan juga kat sini tidak menjadi keutamaan pun. kita nak habis cepat sesuatu penulisan tesis. Okey. Nak habis cepat uh, kita punya pembelajaran master atau PhD kita itu bukanlah keperluan utama tetapi menghabiskannya itu adalah adalah yang lebih penting lah okay dan juga bila kita dah, nak menghabiskan itu ialah dalam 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 kan mana eh, yang mana ianya saintifik lah bukan kita tinggal mana mana pat okay dan uh, saya juga pernah berhadapan dengan beberapa orang uh, kritikan beberapa orang profesor yang yang menyatakan bahawa uh, adakah PhD saya ataupun TC saya itu kualitinya tidak capai standard. Okey, sedih juga dengar tuan-tuan. <laughs> Kita struggle eh walaupun nampak lah 18 bulan dah siap cepat you buat apa you dapat. Kan? Dan ada juga profesor-profesor yang menyatakan bahawa kematangan akademik saya masih lagi tidak mencapai yang sepatutnya sebab saya habis terlalu cepat. Dan juga ada juga yang menyatakan bahawa dia menganalogikan saya sebagai uh, pokok yang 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 ada buah tetapi hanya berbunga. Belum sempat berbuah ianya telah pun dipetik. Saya so, boleh kurang macam tulah dia punya analoginya. Yes, sedih juga dan juga ada sedikit rasa hati tapi tak apa sebenarnya bagi dalam dunia akademik ni kita akan berhadapan walaupun saya tidaklah saya ni bukanlah pensyarah di mana-mana universiti cuma buat part time je dengan open university kan saya tidak berada dalam sistem tersebut okey tak ada saya tak ada dalam sistem di mana benda tu nilah berkaitan dengan penulisan tesis ni yalah kalau lecturer memang benda tu lah dia punya KPI dia kan sentiasa bermain dengan perkara itu. Saya, saya saya tak saya bukan macam tu sebab saya cikgu. Okey tapi sebagai ahli akademik pada saya kritikan yang macam itu kurang membina lah eh. Bukan saya nak nak kata habis cepat ni bagus. Tak juga. Saya, saya pun tak kata yang habis lambat tu tak bagus. Bukan macam tu. Itu bukan itu bukan bukan teorinya bukan macam gitu. Bukan benda tu bukan berlaku macam itu Kita kata yang habis cepat ni uh, Akademik dia tak matang Tak masak Ataupun habis lama tu Dah cukup masak Tak juga Kan Habis lama Habis lambat Ataupun habis cepat Kan Apa yang menentukan kualiti dia Tesis tu sendirilah Macam mana dia menjalankan tesis tu Macam mana dia menjalankan kajian tersebut Kan Kalau main sembrono je Kan tak ada kualiti, tak ada saintifik, punya proses, kesahan dia Tak cukup dan sebagainya, akan tak ada Kualiti lah, tesisnya thesis Kalau tesis tersebut tak ada Kualiti, takkanlah Pihak uh, senat Di universiti akan Luluskan, kan, kalau tak capai standardnya Okay Mestilah satu Yang berkualiti ber Kalau nak kata, kalau Dikatakan uh, tesis saya tu kurang Kualitinya jangan salah saya seorang lah. Salahkan juga senat universiti UTHM. Kan, kenapa meluluskan <laughs> kan? Ha, kan, Jadi, mesti, -mesti dia, dia ada, dah ada prosesnya. Bukannya senang. Walaupun 18 tahun, eh 18 tahun pak, lah, 18 bulan, pelbagai perkara yang saya hadapi, dia seolah-olah macam orang hadap benda tu 5 tahun, saya yang menghadap benda yang 5 tahun tu dalam masa 18 bulan. Ha, contohnya macam tu. Ha, kan, macam tu lah gayanya kan. Dan saya alhamdulillah saya me me menguruskan satu perkara tu cepat. Step by step tu cepat. Contohnya ada ada 5 step nak siap PhD. Contohnya. Step pertama saya cepat-cepat siapkan. Step, step kedua cepat-cepat siapkan. Sampailah step kelima. Bukannya salah satu step tu saya tak buat. Nah, dia, dia dia kalau kita tak buat benda tu dia tak akan jadi lah dia, Kita punya apa? Tesis uh, thesis akan jadi uh, something something wrong lah kat situ. Okey? Dan juga yang mungkin yang yang lambat habis ni bidangnya berbeza. Kan? Rezekinya masing-masing rezeki masing-masing. Dia lambat sebab mungkin uh, kena ada bahan daripada dua negara, susah nak dapat bahan ataupun responden tak bagi kerjasama. Kan? ataupun me -me nak kena masuk lab, nak kena buat eksperimen dan sebagainya. Saya social science hanya turun ke lapangan dan juga kutip data itu saja. Kan? Mungkin rezeki macam itu. Rezeki berbeza-beza. Kita tak boleh nak katakan, oh you macam ni, you, you bagus kan. So Dr. Azmi habis hawa dia bagus lah sebab dia habis hawa dia... dia, tak semestinya. Tak semestinya saya habis awal ni nak menunjukkan saya uh, bagus. Tak juga. Tapi apa yang kita lalui itu. Walaupun 18 bulan ni tuan-tuan, Perkara yang paling paling teruk saya pernah hadapi cabarannya adalah hampir uh, apa bercerai-berai dengan dengan orang rumah saya ni begitu dahsyatnya dugaan bila kita sambung belajar ni mak tu bila kita sebelum kita sambung belajar tak ada dugaan tak ada dugaan sangatlah yang yang sam sampai kepada kita bila kita sambung belajar kan dia belajar ni dia fisabilillah kan jalan menuju Allah dia macam peperangan Kan peperangan fi tu kan mesti ada ada mehnah, fitnah dan sebagainya, ada serang hendap dan sebagainya dalam peperangan. Begitu juga bila kita masuk medan peperangan yang belajar ni. Kan? Bila kita masuk sini akan ada lah. Sebelum tu tak ada. Kan? Tak ada pun. Kan? Rumah, rumah tangga saya pun macam tu. Sebelum tu tak ada pun. Syakwa sangka tak ada. Cemburu buta tak ada. Tapi bila masuk masuk saja ke lapangan ini, sambung belajar saja, maka datanglah perasaan curiga, perasaan macam uh, apa? kenapa suami saya ni asyik-asyik dengan laptop, asyik dengan telefon saja. Ada ha, dia datang benda itu. Kan? Dan alhamdulillah Allah masih lagi melindunginya dan saya masih lagi teguh. Maknanya selepas daripada cabaran tu lebih memberikan kekuatan, bukan melemahkan. Lebih menguatkan semangat saya dan lebih menguatkan rumah tangga saya. Kan, kalau tidak, kalau tak jadi benda tu, dia tak teruji macam tu. Kan, saya tak jadi sekuat macam ni lah. Kan, dan apa yang apa yang dinyatakan oleh profesor-profesor tadi pun ada betulnya juga sebab mungkin kekilafan saya dalam menyatakan 18 bulan itu kan, mungkin katanya. Universiti mana yang bagi you grad 18 bulan? sebab saya tak nyatakan kan maksud kat situ. 18 bulan tu sebenarnya thesis. Grad tetap tetap minimum 2 tahun lah. Terpaksa macam tu kan. Cuma nya yang saya tak yang saya terkilan ni bila dia kata ibu e saya tu uh, uh, tak boleh pakai lah ibu e saya tu um, layak ditong sampahkan. Ibu e saya tu sebenarnya um, apa? tidak ilmiah dan sebagainya. Padahal padahal daripada a uh, berapa orang 20 orang lebih profesor dalam dalam perbincangan di Facebook rakan saya ada bagilah benda tu komen-komen uh, semua tu saya check satu persatu namanya tak ada pun yang yang dapatkan Facebook ada uh, dapatkan ebook tu daripada saya maksudnya kemungkinan hmm, Okay okey Okey, sekejap eh. Kemungkinan uh, dia tak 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 baca lagi pun saya punya um, buku tersebut kan. Itu itu sikitlah kalau boleh. Ataupun kan di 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 iklan saya dan sebagainya tu ada nombor telefon saya. Apa salahnya kalau terus bertanya pada saya kan. itulah itu saya saya cuma sikit di situ je lah. Okay, apa-apa pun saya dah siap settle, PhD saya. Alhamdulillah dan juga saya mengharapkan tuan-tuan dan puan-puan juga akan akan mencapai perkara yang sama satu hari nanti. Dan juga saya rasa yang ada pada dengan kita hari ni, natural pada ada ni. Kan? Jadi sama-sama kita berkongsi insyaAllah. Okay, so kita teruskan dengan apa yang kita akan bincangkan pada pagi ini iaitu berkaitan dengan penulisan tesis. Sebenarnya nak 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 menulis tesis ni dia kena um, kata uh, ada cara dia. Okey kita bila bila ada ada cara, kita dah boleh kita dah boleh mula tapi nak mula tu kalau cara tak tahu macam mana nak mula so jadi benda tu akan jadi um, lambat kan ya, dah stuck guys tu nak mula macam mana dilambatlah penulisan okey baik tak slide Okey, patutnya kita pada pagi ni ada hampir dalam 40 orang. Tapi ada sebahagiannya yang tak dapat sertai, tak apalah. Okey, rakaman yang ada saya akan send link rakamannya dan juga nanti um, uh, juga saya akan upload dalam YouTube. Okey. So bengkel kita pada pagi ini akan membincangkan berkaitan perisantesis dengan gaya skaf. Nanti kita bincangkanlah apa gaya itu. Okey, saya Dr. Muhammad Razmi Munuddin. Uh, mas, apa ni, ijazah pertama saya, Bachelor Education di IPG, Institut Pendidikan Guru, Kampus Ilmu Khas ataupun Maktab lah. Eh, uh, dalam bidang perguruan, uh, pendidikan khas, masalah pendengaran, sekolah rendah. Ya okay, saya di post selepas settle aja ijazah saya tu saya dipostingkan mengajar murid-murid berkelas khaslah sampai sekarang. Terutamanya murid yang pekat dan juga bisu. Kemudian saya sambung uh, pelajaran saya ke peringkat master education di Open University Malaysia Batu Pahat dan seterusnya dalam uh, sambung lagi ke peringkat PhD in education daripada UTHM. Okey eh. Sebelum kita pergi nak membincangkan lebih lanjut nak menulis tesis ni, kita kena berkenalan dulu dengan kajian. Okay? Bila kita sebut kajian, apa itu kajian? Kan? Sebabnya tesis ni adalah aa, laporan daripada kajian yang kita lakukan. Maka terhasillah tesis. Okay, jadi sebelum nak menulis tesis, maka kita kena sambil-sambil menulis -sambil tesis kita kena buat kajian. Kan ini nanti tesis kita tak siap. Kalau kita tak buat kajian, tesis kita akan sampai bab 3 je lah. Bab 4, bab 5 tak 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 ada. Kan? Jadi secara asasnya perlu ada kajian dulu. So kita kena apa itu kajian? Okey. Kajian ini adalah satu proses untuk kita menangani sesuatu isu. Okey. Uh, kita tak tak katakan kita boleh menyelesaikan isu itu secara keseluruhannya sebab uh, sesuatu isu kalau kita nak selesaikan dia dia mungkin mengambil masa dalam 5 hingga 10 tahun. Sesuatu isu. Ya, nah, sebab itulah kita dengar kan daripada Pensyarah ataupun SP kita Dia kata kalau you nak cari citation You nak cari sumber apa ni Rujukan, you kena cari yang Paling tidak pun 10 tahun terkini Maksudnya kalau kita buat 2021 ni Maka kita kena ambil daripada 2011 2010 ke bawah Benda tu dah tak valid Sebab apa? Sebabnya mungkin Isu yang kita nak kaji tu Mungkin dah selesai kalau lebih daripada 10 tahun. Tapi kalau isu itu masih lagi dibincangkan dalam 10 tahun terkini, maka isu itu belum selesai lagi. Jadi kita boleh buat kajian lagi lah. Okay? Dan seperti saya kata tadi, kita tak selesaikan keseluruhan isu tersebut. Kita akan menyelesaikan beberapa part ataupun sebahagian sahaja daripada isu tersebut. Kalau kita nak selesaikan isu tersebut, ha, maka tak habis-habislah kita punya tesis. Kita kalau boleh nak siapkan Dalam masa Kalau PhD dalam masa 3 atau 4 tahun lah Master tu dalam masa 2 Atau 3 tahun kan 2 tahun lah okay. So kalau kita nak Selesaikan semua akan ambil masa So pada saya Untuk peringkat kita nak buat post graduate ni Tak perlu nak selesaikan isu tu secara keseluruhannya, Sebahagian pun dah Dah cukup Okay, sebab apa ak akademik ni Akademik certificate ni uh, Master ke PhD ke Itu hanyalah uh, Kita panggil formality kepada Level akademik kita Tapi pembelajaran kita sepanjang hayat kan? Untuk isu-isu yang lain Untuk kerja-kerja yang lain Selepas kita siap PhD kita buat lah Kalau kita nak buat Kadang-kadang kita ni terikat dengan kontrak Terikat dengan HLP kan? Biasiswa kerajaan dan sebagainya jadi kalau kita memikirkan sesuatu yang yang terlalu besar ia akan men, men, melambatkannya dan juga mungkin kalau ini kalau berkaitan dengan kontrak dan sebagainya kita terpaksa bayar ganti rugi dan sebagainya kan nah itu akan jadi masalah. Okey, jadi sebahagian daripada daripada isu tersebut kita kita akan cuba untuk selesaikan dengan kajian kita. Okey, lagi satu um, saya suka saya, saya ingatkan di sini adalah berkaitan dengan um, uh, apa uh, bengkel kita pada pagi ini. Apabila kita membincangkan perkara ilmu ni, bengkel kita akan menjadi satu majlis di mana dikira sebagai majlis ilmu lah. Okay, bila sesuatu majlis ilmu, bila kita berada dalam sesuatu majlis ilmu itu, InsyaAllah segalanya, segala perbuatan, perkataan, percakapan Uh, penulisan kita akan dicatatkan sebagai doa oleh malaikat. Bahkan apa yang kita fikirkan juga dan apa yang kita niatkan juga, insya Allah malaikat akan catatkannya sebagai doa. Jadi uh, bercakap yang baik-baik, menulis yang baik-baik dan um, uh, berfikir yang baik-baik, seterusnya niatlah yang baik-baik supaya nanti dia akan menjadi doa yang yang baik. Dan mana tahu ketika kita berada dalam bengkel ini walaupun ringkas sahaja dalam masa yang sama Allah turunkan rahmat kepada kita. Maka di saat itu doa kita terpilih untuk dimakbulkan. Kan? Ha, InsyaAllah. Contohnya kita sebelum kita masuk bengkel dalam fikiran kita kita dah dah tanamkan kita kata uh, insyaallah uh, aku akan belajar sesuatu daripada bengkel ini dan dalam masa dua tahun insyaallah aku akan gerak. Maka perkara itu akan jadi doa. InsyaAllah dalam masa dua tahun akan great lah. Tapi kalau kita masuk dalam bengkel ataupun mana-mana majlis ilmu, kita dah awal-awal lagi kita dah sebut, aduh, susahlah nak habis dua tahun ni. Empat, lima tahun pun belum tentu lagi aku boleh habiskan PhD aku ni. Maka akan menjadi doa lah perkara itu. Mereka akan catatkan sebagai doa. Dan kalaulah ketika itu Allah turunkan rahmat kepada kita, maka itulah yang akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Taala. Maka empat lima tahun lah akan settle baru settle kita punya thesis. Okey. Okay, jadi uh, a okay, dan niat yang baik-baik. Okey, kajian juga adalah satu penyelidikan yang saintifik dan juga ber berstruktur. Maksudnya ada flow yang kita perlu ikut, ada perkara yang kita tak boleh tinggalkan, kita mesti buat. Kalau tidak, nanti kajian kita boleh dipersoalkan. Ha, itu kita tak nak tu. Okay. Dan uh, bila kita masuk, kalau peringkat kita postgraduate ni, bila kajian kita ini tidak saintifik, once kita nak bentangkan dalam viva, okay, dia akan jadi masalah nanti. Okay, dan pastikan kajian kita itu sesuatu yang boleh dilaksanakan. Okay, janganlah fikir yang susah-susah yang nak laksanakan. Dan... Uh, Kajian juga semestinya akan menyediakan outcome. Okey, dapatan dia masing-masing dan juga implikasinya lah. Terutamanya kepada pelajar-pelajar peringkat PhD. Mesti ada satu outcome yang konkret lah. Okay. Okay. Dan setelah kita tahu uh, um, Okay. kita tahu berkaitan dengan uh, kajian itu apa kajian hari nak jangan pula ya. okey setelah kita tahu uh, kajian itu apa maka kita nak tengok pula macam mana asas kajian yang yang baik okey pada peringkat inilah pada peringkat um, kita kata peringkat uh, Postgraduate ini dia ada asas kajian yang baiklah. Dia ada banyak lagi yang nak menentukan kajian kita ni baik atau tidak baik kan. Tetapi asnya adalah perkara inilah dan mungkin tuan-tuan perempuan akan menjumpai ini lagi perkara yang lain. Okey, ini antaranya adalah perkara berkaitan ini. Okey, yang pertamanya um, kajian yang baik dan juga standard ini adalah satu kajian yang paling, paling hampir dengan kejaya ataupun diri kita sendiri. Okey, yang paling hampir dengan kejaya kita atau diri kita sendiri. Okey, contohnya macam saya cikgu. Okey, saya saya kerja saya cikgu. Jadi bila saya nak buatkan kajian, saya kena pilih satu isu yang berkaitan dengan uh, pekerjaan saya berkaitan dengan sekolah ke perguruan ke dengan pendidikan dia ke dan sebagainya. Okay, itu adalah satu asas kajian yang baik. Sebabnya uh, kajian ini kita cuba untuk membantu profesion kita. Kan sebab kita guru dan kedua-duanya kita boleh nampak apa yang menjadi masalah yang juga jadi isu dalam kerjaya kita tersebut. Kan? Contohnya kalau kita dah bekerja sebagai cikgu ni dalam masa 10 tahun lebih dah kita kerja Takkanlah kita tak tak boleh nak detect apa yang isu yang ada dalam uh, perguruan itu sendiri. Mungkin dari segi pentaksiran murid ke, daripada segi pembelajaran murid ke, mesti kita akan nampak. Jadi kita ambil peluang itu untuk kita membantu profession kita, untuk kita memperbaiki isu itu, menyelesaikan masalah-masalah dalam isu tersebut supaya nanti memberi impact juga kepada diri kita. Okey? sebab itu nak cepat, kan? Lagi pun bila kita buat uh, kajian yang berkaitan dengan dia ataupun berkaitan dengan um, um, Jaya kita ataupun berkaitan dengan berkaitan berkait rapat dengan diri kita maksud untuk kita dapatkan responden, senang untuk kita dapatkan kerjasama daripada pihak-pihak lain kan. Kalau kita memang berada dalam um, dalam uh, apa ni dalam bidang tersebut lah. Okay. Dia sebenarnya bila kita buat uh, master atau PhD ni, dia macam piramid lah, piramid. Pernah tengok piramid kan? Di mana piramid ni bentuk dia di bawahnya tapak dia besar. Dan puncak dia kecil saja. Okay, puncak, puncak dia kecil. PhD ni adalah kemuncak itulah. Kemuncak kepada uh, akademik kita. Kalau kita berdiri tu maksudnya boleh langgar din cicah dinding, eh cicah siling lah kepala kita. Okey, dalam piramid tadi pun sama. Yang paling tinggi tu, puncaknya tu, yang kecil tadi tu, puncak yang kecil tu, itulah PhD. Kan, dia tak besar, dia kecil je sebab dia pun dia kecil. Sebab uh, kita punya pengetahuan, kita punya kepakaran ni lama-lama dia lebih berfokus. Berbanding bila kita buat degree kan. Uh, kalau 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 piramid tadi yang di bawah tadi yang besar tu tapak dia tu di situlah peringkat diploma ataupun degree ataupun sijil di mana pada waktu itu kita di di di, di dimasukkan di disuapkan kita diloadkan dengan ilmu-ilmu berkaitan bidang kita masuk ilmu masuk je masuk tak tak ada buat kajian dan sebagainya Okey sebab itu dia dia di bawah tu jadi jadi besar sebab nak masukkan pelbagai jenis ilmu berkaitan dengan bidang kita. Okey. Kemudian kita buat master dan kita buat PhD. Okey, jadi kekuatan PhD kita tadi yang kat atas tadi adalah bergantung kepada betapa kuatnya tapak di bawah. Kan? Ha, kalau tapak di bawah kita tu kuat, maka kita duduk, duduk kat atas sana pun kuatlah. Maksudnya apa tu? Kalau kita nak buat kajian ni biar asasnya kukuh. Kalau kita bidang memang pendidikan, perguruan, kita memang ijazah kita pun memang Digrinya pendidikan perguruan, kan maka yang yang saya telah di di tadi pada peringkat bawah tu adalah penuh dengan perkara-perkara uh, berkaitan dengan perguruan dan juga uh, pendidikan. Kukuh kat situ. Jadi untuk mendapatkan untuk dapatkan PhD yang kukuh saya buatlah tajuknya berkaitan pendidikan juga. Kan? Ambo barulah kukuh. Bayangkan kalau kita nak kita cikgu, saya cikgu nak buat kajian tentang perubatan. Kan? Tentang farmasi ke dan sebagainya lah medical. Okey? Sedangkan tapak saya tak kukuh. Kenapa tapak tapak saya tak kukuh? Sebabnya tapak tapak saya tu dipenuhi dengan asas pendidikan, bukannya perubatan kalau saya nak buat perubatan, saya kena kosongkan balik asasnya, bila saya kosongkan balik nampak goyah lah uh, PhD kita yang kat atas tadi dan bila kita nak kukuhkan balik, kita terpaksalah load balik bahagian bawah tapak tu dengan ilmu-ilmu berkaitan dengan medical, berkaitan dengan perubatan, dengan farmasi dan sebagainya dan semestinya dia akan ambil masa Kan, dia akan ambil masa Orang buat uh, degree Macam saya buat degree uh, pendidik 5 tahun Ini kan pula yang medical kan Biasanya 6 tahun baru nak siap Kita nak buat Nak buat PhD berkaitan tajuk yang bukan bidang kita Kita nak loadkan benda tu Orang buat 6 tahun, kita buat berapa lama kita nak buat Kan, nah, jadi jangan cakap pasal lah Dia buatlah dengan Perkara yang paling hampir dengan Kejayaan kita Barulah cantik kan? Okey, yang kedua Pengkaji mesti berpengetahuan dalam kajian Okey, ni apa kita nak buat hari ni Kajian juga mesti dah sesuai dengan masa Dan uh, tidak mengambil masa yang terlalu, terlalu lama Biar sesuai, master 1 hingga 2 tahun PhD 2 hingga 5 tahun contohnya Okey, dan data boleh dapati Dan juga ada rujukan terdahulu Dan uh, seboleh-bolehnya kalaulah boleh minimumkan kos, kita minimumkanlah. Okey. Saya alhamdulillah bahkan saya 2 tahun saja buat PhD, maka saya tak modal yang saya keluarkan tu tak banyaklah. Semua sekali yuran yang saya bayar untuk PhD saya hanyalah 5480 keseluruhannya sebab saya cepat habiskan. So, kalau lambat tu nak kena hold lagi, nak kena bayar lagi kan. Okey, baik. Kita dah tahu apa itu kajian, apa itu asas kajian yang baik. Maka kita nak, nak tahu pula apa itu perbezaan antara thesis master dan juga PhD. Ini juga penting sebab ada satu peristiwa ni di mana uh, ada seorang pelajar PhD ni, dia viva. Dia nak viva. Maka bila sampai hari viva dia, dia penuh keyakinan lah membentangkan viva dia menghujahkan segala dapatan dia dan sebagainya nampak smooth nampak cantik tapi apabila di disampaikan uh, keputusan panel hanya bagi keputusan sarjana saja master saja maksudnya dia dapat master yang kedua bukan dia dapat phd sedangkan dia buat phd kan tak tahulah silap kat mana ni siapa yang yang salah direction dan sebagainya maka panel pada hari itu memberikan markah, memberikan keputusan bahawa tesisnya tu hanya layak untuk master saja, bukan lagi PhD. Okey, tapi uh, selepas tu diberikan uh, kelonggaran dengan 6 bulan tak silap saya untuk untuk repair. Maka alhamdulillah sekarang dia dah grad lah. Okey, jadi penting untuk kita mengetahui apa perbezaan tesis master dan juga tesis PhD. Kadang-kadang, um, um, apa ni, kita tak didudahkan dengan benda ni. Saya pun ada tanya-tanya rakan-rakan pesyarah saya, yang lain. Ada juga Profesor Madiha pun jawapannya sama. Kemungkinan dia kata, uh, ketebalan tersebut. Ketebalan tu adalah salah satu yang membezakan lah Okey, satu yang lain, yang lain ada lagi. Bukan saya kita balas saja. Okey, yang pertamanya master tesisnya adalah untuk mengesahkan fenomena ataupun isu itu. Kena sahkan sama ada betul ke benda tu berlaku seperti mana yang di diperkatakan. So kita buat master, kita nak masterkanlah benda tu. Tapi PhD dia nak memberikan penyelesaian. Kita dah tahu kita dah sahkan benda tu berlaku, tapi bila PhD kita nak selesaikan benda tu. Bagi satu alternatif. Buatlah satu model ke dan sebagainya untuk selesaikan perkara tadi. Dia ada punya indikator macam ni. Kalau kita aa, sakit kepala, kita sakit perut, kita loya, nak muntah dan sebagainya. Dah beberapa hari dah. Kita pergi ke klinik. Bila doktor tadi cek kita, dia cek aa, Diagnose kita lah tanya kita tentang uh, apa yang berlaku, apa yang saya makan, dah berapa hari dah. Uh, Sikit perut dan sebagainya. Kita pun cerita. Kemudian dia pun kata, oh sebenarnya Tuan, Tuan ni sebenarnya keracunan makanan ni. Okay, once dia sebut macam tu je, dia dah buat, dia dah sahkan kita sakit apa, itulah peringkat master. Tapi bila sampai peringkat PhD, okay, kita dah tahu tadi, uh, dah uh, apa nama, keracunan makanan. Jadi doktor tadi kata, jadi tuan, saya bagi ubat ni. Ada dua tiga jenis ubat ni. Tuan balik makan ubat ni, setiap kali lepas makan, tiga kali sehari, makan satu sahaja ubat ni, maka insyaAllah tuan punya keracunan makanan akan akan sembuh. Ha, itulah indikator bagi PhD. Dia ada penyelesaian dia. Sebab itu kita, kalau kita dah siap PhD kita, kita digelar doktor. Sebab kita seolah-olah macam jadi memberikan ubat. Ubat kepada penyakit sosial, penyakit sains sosial, penyakit akademik. So kita digelar doktor. Ataupun kalau kita nak ambil contoh daripada segi kajian, ini memang selalu saya gunakanlah analogi ini. Kita nak mengkaji tentang uh, isunya kadar kemalangan jalan raya dalam kalangan penunggang motosikal semakin meningkat. Itu isunya. Okey bagi peringkat master dia akan kaji Apa faktor-faktor yang menyebabkan uh, Kemalangan jalan raya penunggang motosikal ni banyak Dia kajilah. lah Dia kaji rupanya yang pertama dia jumpa Sumber yang pertama adalah keadaan motor itu Motor, kenderaan itu sendiri Dia ubah suai dan sebagainya Maka cepat berlaku Berlaku kemalangan Yang kedua pula adalah dari segi penguatkuasaan Katanya uh, polis dan uh, dan JPJ tak buat pemeriksaan yang yang kerap maka berlakulah uh, kemalangan ataupun yang ketiga katanya mungkin daripada isu uh, ataupun faktornya yang lain adalah faktor jalan raya pembinaan jalan raya tu ada lubang lah jalan, jalan untuk motosikal tak disediakan lah infrastrukturnya lah kan dan yang keempat dia dia jumpa rupa-rupanya kesalahan penunggang tu sendiri. Dia tak ada lesen, dia menunggang secara kelangkabut, membabi buta kan. So punya masalah pemandu tu sendiri. Dan bila dia check balik, dia kaji lagi rupa-rupanya uh, masalah utama dia adalah penunggang motosikal tu sendiri. Okay. So jadi bila dia sampai peringkat tu maka siaplah master dia. Tapi sebagai PhD, bila dia dah tahu yang uh, seseorang itu aa, bermasalah, pemandu itu bermasalah, jadi dia keluarkan satu penyelesaian. Tak kira lah dalam, bab, dalam bentuk model ke, modul ke. Okay, contohnya modul pemandu berhemah ataupun penunggang motosikal berhemah. Buat pula model. Model, model aa, motosikal, eh, apa ni? Peng, apa ni, rider motosikal, motosikal yang berhemah. So macam itulah dia punya indikator. Yang kedua, perbezaannya tempoh. Master mestilah lebih pendek daripada PhD. Kemudian kesahan bagi master adalah minimum, tetapi kesahan bagi PhD kalau boleh lebih daripada satu lah. Okey. Kalau um master dia uji kesahan a uh, instrumen dia dia mungkin guna Cronbach's alpha dia guna krombas alfa lepaslah dia punya dia punya uh, nilai kesahan tu 0.7 ke atas maka dia punya sosiedik tu dah boleh guna nanti itu untuk master tapi untuk PhD dia tidak boleh mengharapkan krombas alfa sahaja dia kena buat ujian lain pula walaupun krombas alfa kata semua okey tapi bila em um, buat ujian lain contohnya ujian uh, uh, um, ujian apa eh polarity item okey tadi tadi dalam kuliah alpha dah okey tapi bila kita buat ujian polarity item ada rupanya item-item yang negatif yang kuliah alpha tak detect tadi kan so kita buang yang mana negatif tersebut kemudian kita buat lagi kesahan infit lah outfit MNSQ pula rupanya walaupun polariti item tadi yang yang negatif kita dah buang tapi ada julat, ada item yang tidak tak masuk dalam julat julat yang sepatutnya kita buang lagi dan uh, last sekali kita uji pula dengan nilai residu tepi yang mana tengok sama ada ada tak item-item ni yang ber, bertindih so kesahan macam tu lah PhD ni dia tak boleh dia tak boleh kata apa percaya satu satu perkara satu sumber sahaja. Okey. Kena dapatkan juga kesahan dan juga uh, ni yang lain lah. Okey. Dan uh, perbezaan seterusnya, rujukan. Biasanya master sikit rujukannya, rujukan teorinya jika dibandingkan dengan uh, PhD. Okey dan uh, dari segi perisai skaf ni master akan berakhir pada fasa ketiga tapi PhD akan berakhir pada fasa ke keempat. Okey. Nanti kita tengoklah fasa yang macam mana. Dan walaupun terdapat perbezaan antara master dan PhD ni, satu persamaan yang perlu kita kita perhatikan iaitu kedua-duanya boleh digeneralisasi. Maksudnya boleh digunakan Boleh diapply Dalam populasi kita Bukan hanya setakat sampel kita sahaja Okay Okay baik Itu berdasarkan Sistem master dan juga PhD Okay Sebelum uh, kita masuk Skaf ni Okay saya nak stop sekejap Saya nak tengok sama ada Kau ada soalan Ada tak Mungkin okay, belum ada kot kan Okay eh So kalau belum ada saya... uh... Okay ujian uh, kesahan tadi Pertama kita tengok uh, reliability Reliability tu kita tengok yang tu lah Okay sekarang jelas tak Okay untuk reliability tadi Kita tengok yang nilai chrome alpha tu lah itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh tengok um, uh, ujian polarity item. Polarity item. Di situ kita nak tengok ada tak item-item uh, yang dia punya result dia dalam negatif. Kalau ada negatif kita kena buanglah. lah. Yang ketiga kita nak uji item fit. Kita nak tengok. Uh, apa ni MNSQ dia in fit out fit sama ada dia berada dalam julat tu tak nah, negatif 6 hingga positif 6 sama dia ada dalam julat tu tak kalau ada dalam julat tu maksudnya dia sah lah ok, okay dan yang ketiga yang keempat adalah nilai residual TPY kita nak tengok sama ada ada tak uh, yang bertindih yang hampir masuk dan sebagainya. Kalau ada nanti dia akan bagi tahu kita lah. So kita pilih salah satu sahaja. Okay, kita drop lagi satu. Yang satu ni kita ambil. Okay. Okay, baik. So ada lagi soalan tak? Kalau tak ada soalan, saya nak minta uh, dua minit untuk saya ke toilet sekejap sebelum kita masuk pengenalan kepada kaedah scarf. Okay. Okay. Okey, Sekarang saya tak guna mic. Antara saya guna mic dengan tak guna mic, mana lebih jelas? Ataupun tak guna mic ni dia terganggu dengan bunyi kipas dan sebagainya. Guna mic lah eh, guna mic. Yang saya berstresa pun guna mic juga. Bergaung. Okey, baik. Okey, kita dah membincangkan tadi a uh, uh, Okey, kita dah bincangkan tadi uh, berkaitan dengan apa tesis, Okey, sekarang kita nak sambung scarf. Okey. Okay, baik pengenalan kepada scarf. Okey. Orang ada tanya saya lah bila saya sebut scarf, tulis cara scarf, dia tanya saya, adakah scarf ini satu method yang baru? Metode baru ke? i'tikaf ini hanyalah kaedah penulisan tesis yang pantas. Okey. Kalau method sama lah. Kualitatif, kuantitatif, mixed method. Benda tu je. Tapi skaf ni bukan method. Dia hanyalah cara macam mana nak menulis tesis. Okey. Dengan cara berstruktur dan juga berpandu. Okey. Dia ada struktur. Dan juga kredit saya nak bagi kepada Profesor Madya Teknologis Dr. Azman bin Hasan. UTHM yang telah memperkenalkan RCS ataupun Research Content Structure yang menjadi asas kepada skaf saya ni. Okey. Daripada RCS yang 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 diperkenalkan oleh uh, Dr. Azman, okay, kalau siapa yang minat nak join tu bolehlah join bengkel Dr. Azman. Dr. Azman pun buat bengkel setiap satu usahanya. Dr. Azman dia, dia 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 pair dengan Dr. Hafiz. So team dia lah. Okey boleh join. Okey, saya gabung ke ACS, ACS Dr. Azman tadi dengan pendekatan yang digunakan oleh SV saya dan juga cara saya sendiri. Saya gabungkan maka keluarlah satu kaedah yang dipanggil SCAF. Ataupun singkatan kepada Struktur Kajian Al-Fatih. Jadilah SCAF. Al-Fatih tu dia macam kalau dalam bahasa Arab, kalau kalau setahu saya lah maksudnya pembukaan kan. Surah Al-Fatihah kan pembukaan kan Selain dia jadi nama anak saya Dia juga bermaksud pembukaan Maka saya mengharapkan Kaedah yang saya nak perkenalkan ni Membuka jalan Kepada tuan-tuan perempuan dan juga kepada student Yang lain untuk menulis tesis Dengan pantas okay? Okay, Dan uh, kaedah ini Menggunakan template Sama macam CS juga menggunakan template Dan kita boleh ubah suai ikut kajian kita Masing-masing Okey, dia bertunjangkan kepada isu. Isu tadi perlulah dibuktikan dan juga nyatakan akibat kalau kita tak selesaikan isu tadi. Dan ada faktor, ada masalah dan akhir, akhir sekali akan dikeluarlah um, outcome kajian sama ada model ataupun teori. Kalau memang kita nak follow aja skaf saya ni maka outcome-nya model ataupun teori lah. Sebenarnya banyak lagi outcome lain. Modul ke, Instrumen ke garis panduan ke kan, ha, tu semua ada semua tu ada produk ke dan sebagainya. Tapi kalau ikut skaf saya ni akan menghasilkan satu teori ataupun model. Okay bagi peringkat PhD. Kalau master dia tak perlukan hasil apa apa lagi, tak perlu hasilkan satu produk lah. Okay. Dan um, macam mana kita nak nak menentukan isu? Ha, nak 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 dapatkan isu. Sebab itu sebenarnya bila kita sambung belajar ni ada orang tanya kita, "You nak sambung belajar ni you dah ada tajuk ke?" Kan pernah kita dengar kan? Ataupun dia kata, "Apa tajuk you you nak sambung belajar ni?" Kan. Selalu kita akan jumpa macam tu. Betul soalan tu, cuma kurang tepat kan? Sebab kita nak kita nak buat satu kajian ni sebenarnya kita perlu ke isu dulu. Tajuk nanti akan akan terhasil pada akhir sekali. Nanti kita tengok macam mana tajuk tu terhasil. Okey. Tapi untuk um, orang kata asasnya nak menjalankan satu kajian mesti ada isu dulu. Okey. Jadi dalam nak menentukan isu ada perkara yang kita perlu perhatikan lah. Okey. Kadang-kadang kita kita apa confused. Kan. Eh apa yang aku buat ni isu ke masalah ni ke masalah aja ni sebenarnya dia isu eh? Kan? ha, macam itu jadi kalau ada tuan-tuan dan perempuan nak berkongsi isu tuan-tuan dan perempuan jangan jangan kongsi tajuk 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 apa tajuk kajian nanti orang lain ambil nanti kan <laughs> kita berkongsi isu ha, kalau ada isu tu cuba kongsikan sama ada betul ke benda tu isu ataupun rupanya benda tu masalah saja kan ha, okey macam mana nak menentukan isu kita cuba cari uh, isu tersebut di sekeliling pekerjaan kita atau pengalaman kita sendiri dulu. Kan? Ha, nah, cari lah isu tersebut. Isu sama tak apa. Kan? Kadang-kadang kita rusing kan? Kita boleh buat macam ni. Walau dah buat ni isu ni. Isu sama tak apa. Uh, tapi pun ubah mesti lain. Kan? Masalah-masalahnya mungkin mesti lain. Kalau benda tu sama, dia jadi pelagiat dah. Jadi redundant. Okey, kalau dia jadi plagiat pun dia jadi redundant. Orang lain dah buat kita buat lagi. Okey, tapi tak apa, isu sama tak apa. Jangan benda lain semua sama. Okey, dan uh, kalau ada kalau siapa yang dah baca ibu e saya, saya nyatakan kat situ. Mac uh, apa beza masalah dan juga isu. Okey, isu ini adalah satu permasalahan yang yang besar. Kalau yang kecil-kecil ni dia masalah aje, dia bukan isu kan dia boleh selesaikan beberapa beberapa ketika je mungkin beberapa minit beberapa jam je dah selesai ha, tu bukan isu lah ha. dan tak perlu buat kajian pun benda tu kan kalau setakat beberapa jam dah boleh selesai tak payah buat kajian tak apa kan sebab dia masalah dia bukan isu dan isu perlu biasanya bersifat negatif biasanya bersifat negatif eh sebab kalau benda tu uh, positif dia tak ada isu bila benda tak ada isu kita nak mengkaji Tak ada ni lah Buat apa nak kaji Benda tu bukan isu pun Kan Jadi macam ni lah Okay Dan uh, Mesti kita buktikan Benda tu berlaku Dan kalau kita tak Buat kajian tu Apa akibatnya Berlaku Kan Kadang-kadang kita nyatakan Benda tu sebagai uh, Isu Kan Tapi tak ada bukti pun Nanti orang kata Orang akan kata You baring Kan Tengok Siling you jumpa satu satu masalah je cakap benda tu isu padahal dia bukan isu pun dia fikir sendiri persepsi you je you je buat isu sendiri ha, tu masalah tu kita kena dapatkan bukti kalau kita kata isu tersebut kan contohnya saya punya kajian beban tugas guru isu kan apa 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 bukti dia yang benda tu ada kan tak ada tak ada orang buktikan pun tak ada kajian pun so sebelum ni nyatakan benda tu ada masalah dan surat khabar pun tak ada sebut apa-apa pun. Cikgu kat sekolah pun tak cakap apa-apa pun. Kan? so kita kena buktikan. Dan kalau kita tak selesaikan isu uh, isu tersebut, dia akan memberikan uh, kesan akibatnya yang lain. Kalau benda tu tak beri kesan apa-apa, so kita tak buat kajam, tak apa. Biar je lah isu tu. Sebab dia tak menjejaskan apa-apa. Kan? Uh, so dia kena ada, ada, ada dua tu. Kena ada bukti dan kena ada kesan dia. Dan juga, Isu juga boleh didapati, dia bukan isu ni sebenarnya. Gap kajian kita, isu sama, gap kajian kita kita boleh kita boleh didapati daripada hasil kajian terdahulu, kajian orang lain, kita rujuk kajian orang lain pada bahagian cadangan kajian lanjutan. Dalam bab 5, di situ kita boleh dapatkan gap kajian kita. Okey, isu ni dia berbeza sebenarnya dengan masalah. Masalah kadang-kadang tidak memerlukan kajian pun untuk selesaikan kita bincang-bincang dah selesai. So, bukan isu lah tu masalah dan juga dia, ni tak mengganggu banyak pihak mungkin melibatkan pihak pertama pihak kedua je kan kita-kita je kan Okay itu sedikit pengenalan dan juga isu berkaitan dengan uh, penentuan isu jadi ada tak yang nak berkongsi isu sebelum kita nak menulis menggunakan skaf saya tengok dulu kalau ada Okey, bagaimana Okey, sekarang dah okey bunyi ni. Saya dah dah pakai ni. Okey, bagaimana nak dapatkan ibu e saya? Ibu e saya saya ada kongsikan dalam dalam grup WhatsApp tu. Saya ada forwardkan. Ah ha, nanti boleh download lah. Boleh ambil percuma saja. Dalam dua dulu yang yang Tak orang tahu Raja fikir pula Okay, sekolah saya ni akan akan berlaku kekosongan GPK. Jadi dia buka tawaran lah siapa-siapa nak jadi GPK. Kan? Macam ha, tu dia punya <laughs> cerita dia. Okay. Uh, ibu e saya tu sebelum ni yang edisi pertama saya buat dalam bahasa Melayu lah dengan rajahnya tertentu. Tapi yang saya share ni adalah ibu e saya yang saya dah update dah. Okay, ada dua bahasa. Satu yang bahasa Melayu, satu bahasa Inggeris. Rajahnya pun lain. Dan ada ISB, ISBN tu. Bukannya ibu e yang yang kosong tak berdaftar sebagainya. Kan nanti kalau orang nak nak cedok mana-mana bahagian kena site saya lah. Kan sebab saya dah daftar buku tu. Ha uh, negara pun dah katalogkan dia. Kan so boleh gunalah percuma. Dan nak bagi kat siapa-siapa pun boleh. Bagilah. Okey. Okey, isu. Okey. Mudah-mudahan berkongsi isu. Okey, baik. Daripada Munirah Wahab. Isu aktiviti bermain di tadika. Okey, apa isunya? Tak cukup. Maksudnya, tiada penerapan aktiviti bermain dalam uh, pembelajaran di tadika. Ke macam mana? Kan, macam-macam itulah. Lebih kurangnya kan. Daripada Nabila Muhammad isu kekurangan konsep green city di Malaysia. Okey, saya rasa itu isu. Dia akan ada faktor nanti. Apa yang menyebabkan uh, konsep green city di Malaysia tu kurang? Apa faktor dia? Uh, dia, dia akan timbul lah. so, bila tu isu. Oh, uh, yang tadi halangan eh. Halangan untuk untuk uh, uh, apa ni, aktiviti bermain ni. Okey, boleh jadi isu. Zifa Zubay. Macam kenal. <laughs> Isu Tourist Reusing Indonesia Okey betul-betul Ini isu lah Rasanya uh, Tisis Puan dah, dah berjalan kan Puan saya, saya harap berjalan dengan lancar lah InsyaAllah Okey Nanti kita bincang lagi dalam sesi coaching Isu tu menarik Saya suka sebenarnya tajuk tu Okey daripada Syairah Syairah uh, Baru ni web Isu kemurungan dalam kalangan remaja. Yes, baik. Terbaik isu ni. Okey, boleh kaji. Cepat-cepat kaji. Sebabnya nanti dia akan memberi kesan yang yang lebih teruk ni kalau kita tak selesaikan benda ni. So, cepat-cepat buat kajian. Okey? Yang Samad Kurangnya kajian tentang rumah Melayu Sarawak menyebabkan sukar untuk melakukan kerja-kerja pemeliharaan pemeliharaan rumah warisan. Okey, isunya adalah pemeliharaan dan pemeliharaan rumah warisan. Itu isunya lah kekurangan kajian itu adalah salah satu faktor dalam isu tersebut. Ini pun menarik. Rumah Melayu Sarawak. Kalau mungkin kita tak buat kajian ni, kan? Mungkin tak buat kajian ni, satu hari nanti kita takkan jumpa dah rumah Melayu Sarawak ni macam mana. Orang Sarawak sendiri pun nanti ada ke rumah Melayu Sarawak macam mana? Eh? Ha, kan? Itu dia punya dia punya mungkin kesan dia. So cepat-cepat buat kajian supaya kita dapat membantu supaya tidak berlaku kesan tersebut. Okey. Daripada eh tuan Helmi 9. Uh, tuan Helmi affiliate ni. Syarah tuan. Okey, pengangguran dalam kalangan graduates. Okey, good. Isu yang berpanjangan ni. Faktor dia pelbagai ni. Kan? Saya saya jumpa daripada mismatch kurikulum uh, kan. Kemudian daripada segi graduan tu sendiri. Kan? Ini macam graduan sendiri. Okey? Daripada industri, kan? Daripada majikan yang mungkin dia tak... Dia susah nak terima kadang-kadang certain-certain graduan. Ha, saya pun tak faham kenapa. Kan? Kadang-kadang wujud pula isu perkauman dan sebagainya. iyalah benda macam ni. Kan? Kesian kita punya graduan. Belajar dah lama. Tu tu keluar tak ada kerja. Kan? Hmm. Kalau dia sendiri memilih, ha, itu masalah dia ha, Tapi kalau benda faktor-faktor lain ni, ha, sayanglah, kesian. Okay, Nabila Muhammad. Kalau isu tersebut kedengaran positif boleh ke? Dia sebenarnya, kalau ikut pendapat daripada Dr. Oti, Dr. Osman Talib, isu sebenarnya kalau positif pun tak apa, dia isu juga. Contohnya kita nak tengok, ada satu kajian ni, dia, dia sebut tentang macam mana Johor Military Force Okey, pernah dengar kan Johor Military Force? Okey. Uh, yang Johor punya tentera tu, macam mana dia boleh bertahan sampai sekarang sampai ke hari ni sedangkan dia dah masuk persekutuan Malaysia dah. Kan? Macam mana dia boleh bertahan? Nampak dia punya positif benda tu. Kan positif kan? Ketahanan JMF tu. Positif, positif, positif lah tapi kita nak kaji juga isu tersebut kan Dia boleh sebenarnya walaupun positif Tapi benda ni agak rare, agak jarang Selalunya kita kita kaji yang yang negatif. Okey. Tu tak apa, boleh kaji tu, boleh kaji. Kepentingan pembangunan konsep bandar hijau di Malaysia. Okey, why why kita nak kaji kepentingan tu? Kenapa kita nak kaji kepentingan pembangunan tu? Sebabnya sebabnya kan? Sekarang ni dekat Malaysia green city ni kurang. Itu itulah isunya kan. Kan <laughs> isunya isunya kurang green city yang, yang tadi tadi, yang tadi green city konsep tadi kurang. So, maka kita nak kajilah tentang kepentingan dia. So, lebih kurang macam itulah. Isu tetap benda tu. Tetap negatif juga. Kan? Okay. Ada lagi tak nak berkongsi isu? Sebelum kita hands on. Macam mana nak menulis? Bug by bug. Okay. Tak ada eh. Okay, kalau tak ada. Kita teruskan. Okay. okay. Untuk, untuk kita menulis... Uh, pertamanya menggunakan skaf ni kita akan menekan rajah ini. Inilah rajah skaf. Okey rajah skaf. Yang inilah kita akan gunakan untuk um, untuk kita nak nak lajukan kita punya Uh, penulisan tesis. Okey, diharap diharapnya harap, harap, harapan saya tuan-tuan dan puan-puan dah, dah dah terima dan juga dah buka. Uh, kalau belum buka pun tak apa, kita tengok dulu. Nanti tuan-tuan dan puan-puan tengok buka nanti. Nanti kita akan isi benda ni. Siap saja isi isi rajah ni kita akan boleh tulis uh, bab satu lah. Okey. Dan juga nanti kalau kalau tuan-tuan dan puan-puan isi tuan-tuan dan puan-puan punya sendiri dan nak minta pandangan saya, tuan-tuan dan puan-puan boleh oleh PM saya Jangan-jangan ha, letak dalam grup Bila kita letak dalam grup nanti uh, Orang lain mungkin ambil Cedok kita punya idea kajian Dia buat kajian dia Padahal dia idea kita Okay, ha, bahaya juga tu Kena hati-hati eh Jadi kalau nak tanya Dah buat skaf ni Dah isi semua ni Nak tanya pendapat saya betul ke Tak betul, sesuai ke tidak PM saya ha, Jangan dalam grup okay? okay So kalau kita tengok rajah ini Jaskaf ni dia ada kotak Saya kecikkan dulu eh Okey ada kotak-kotak dia Dalam kotak tersebut adalah indikator dia Contohnya kotak satu ni dia ada A isu Kotak dua ada B bukti Kotak ketiga ada C kesan Okey Dan setiap kotak ni juga ada nombor masing-masing Nombor satu, nombor satu, nombor dua Nombor tiga Dan sampai nombor dua belas Okey ada nombor dan juga ada indikator tertentu. Contohnya F1 sampai F4. M1 sampai M4. Okey, kalau kita tengok petunjuk di sebelah ni, F bermaksud faktor, M bermaksud masalah. Okey. Okey, good. Best dekat tu. Okey. Sekarang ni kita tengok. Kan kita sebut tadi uh, master akan habis pada fasa ketiga. Kalau PhD pula akan habis dalam fasa ke empat. Okay Okay Okay, fasanya yang macam mana? Mana fasa dia? Okay Okey, baik fasa kita tengok fasa okey yang kiri sekali kotak pertama kotak kedua kotak ketiga yang kiri sekali satu line ni <coughs> itu fasa pertama okey okey yang sebelah dia kotak keempat sampai kotak ketujuh yang ada f1 f2 f3 f4 ini yang dekat tengah tu itu adalah fasa kedua okey itu fasa kedua sebelah dia kotak kelapan kotak sembilan 10 dan 11 ini yang ada M1 sampai M4 ini itu fasa ketiga. Okey, itu fasa ketiga. Maka nanti kajian master akan berakhir pada fasa ketiga tersebutlah. Dan di sebelah dia yang ada satu kotak saja tu yang dalam dia tertulis model hubungan antara A, F4 dan C tu kotak ke-12 itu, itu adalah fasa keempat. Okey, maksudnya nanti outcome. Itu PhD kena ada. So, akan ada akan berakhir, pasti akan berakhir pada fasa keempat tu lah. So dalam ibu e saya pun yang terbaru ni memang saya letak rajah ni. Kalau ibu e yang lama saya letak rajah lain. Sama je tapi rajahnya lain. Okey dia macam ni. So ini fasa satu, yang tengah ni fasa dua, yang ketiga yang yang sebelah kanan yang sebelah kanan tu fasa ketiga dan yang sebelah kanan sekali yang satu kotak je tu itu fasa keempat. Okey. Ada empat fasa. Okey, so sekarang ni kita nak mulakan penulisan kita. Kita mulakan di kotak yang pertama lah. Kotak pertama. Kotak pertama ni, letakkan kita punya isu. akan ha, Dia tulis A isu. Letakkan isu kita. Jadi saya saya buat satu, saya, saya kita akan bincangkan satu satu contoh berdasarkan kepada tesis, tesis saya lah. Supaya senang saya nak bagi contoh. Okey, contohnya, Kajian saya Isunya adalah beban tugas guru. Saya letakkan di di kotak A tersebut. Okey, letakkan kat situ dulu. Okey, habis yang pertama. Pergi kepada kotak yang kedua. Kotak yang kedua ni kita tengok ada B bukti. Okey, dalam kotak kedua ni kita kena cari bukti. Cari 5 citation lima citation tak kira lah daripada artikel jurnal ke ataupun daripada uh, surat khabar ke ini untuk bukti saja eh ataupun daripada laporan agensi mana-mana ke laporan kerajaan ke sebagainya eh ataupun daripada um, artikel dalam prosiding ke kan ada sebagainya cari lima citation saja lima saja Dapat je lima, cukup stop. Nah, nak cepat kan? Dapat saja lima citation, stop. Ah ada orang tanya saya, tak sikit sangat ke doktor lima citation je? Setakat ni lima citation dulu. Citation dulu. Nanti akan akan banyak lagi citation. Okay, untuk bukti ni, cari lima citation dulu. Untuk menunjukkan bahawa uh, isu beban tugas itu berlaku. Ha, carilah bukti. Cari pergi ke Google Google biasa tu ke ataupun ke Google Scholar ke cari. Okey, dan mestilah dalam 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 sifat yang dinamik. Maksudnya 10 tahun terbarulah. Okey, rujukannya. 5. Dapat 5 cukup. Okey, seterusnya kita pergi ke kotak yang ketiga. Yang bawah ni. Dia tulis C kesan. Kesan, kesan apa ni? Okey, kesan maksud dia kesan ataupun akibat yang akan berlaku sekiranya isu tadi tidak kita selesaikan. Okey, contohnya dalam contoh yang kita buat ni beban tugas guru. Apa akibat dia kalau saya tak mengkaji, saya tak selesaikan isu beban tugas guru ni? Apa akibat dia? Apa yang akan berlaku? Okey, macam tadi kan. Kalau isu apa yang yang Encik Suha Encik Helmi tadi uh, isu Pengangguran dalam kalangan graduan. Kalau kita tak selesaikan isu tersebut, apa akibat dia? Okey? Mungkin daripada sektor ekonomi ke, daripada segi uh, masalah sosial ke kan? Sebab dia tak bekerja, menganggur je, masalah sosial. Kan? So, Macam-macam lagi lah kesannya. Tapi dalam contoh yang kita nak bincangkan ni, beban tugas guru, kalaulah tak selesaikan, apa akan jadi? Guru asyik asyik buat kerja lain je. Mungkin dia akan mengakibatkan akan akan memberi kesan kepada perkembangan murid. Cikgu buat kerja, banyak kerja, tak masuk kelas. Perkembangan murid terganggu. Okey, yang pertama. Yang kedua mungkin kesannya aa, kepada produktiviti guru. Cikgu tadi banyak kerja, kerja lain dia buat. Bila dia masuk kelas, dia nak mengajar, dia mengajar ala kadar je lah. Mungkin dia dah penat dan sebagainya, tak cukup masa, tak tak sempat nak siapkan Bahan bantu mengajar tak sempat nak siapkan slide Tak sempat nak sediakan bahan Tak sempat nak sediakan lembaran kerja Dia hanya mengajar macam tu je Masuk pun kata uh, murid-murid Baca lah buku surat ni dan buat latihan buku surat uh, Bagaimana Productivity dia Terjejas Okay tu mungkin kesan yang kedua Kesan yang ketiga mungkin daripada segi Kesihatan guru Okay mungkin juga Bila kita bila cikgu berhadapan Dengan banyak sangat tugasan dia akan menjejaskan kesihatan. Okey, kesihatan kita. Okey, menjejaskan kesi kesihatan. Okey, kemudian mungkin juga akan menjejaskan akan memberi akan menghalang kepuasan kepuasan kerja. Nah, macam Contohnya kalau macam guru pendidikan khas macam saya kan. Saya mesti nak nak mengajar murid murid OKU saya, murid pekak bisu dan juga masalah pembelajaran ni saya nak tengok dia berjaya, dia, dia menguasai pengajaran yang saya ajar lah tapi bila saya ditugaskan untuk untuk perkara lain saya tak dapat nak tumpukan kepada pengajaran saya yang lebih yang lebih lebih utama maka saya saya tak rasa puas benda tu saya tak rasa saya mengajar tu puas saya rasa macam alah, Macam ada something yang tak seronok Tak puas bekerja Okay Okay maksudnya banyak lagi kesan dan juga akibat-akibat lain Banyak lagi Boleh senaraikan banyak lah Bukan setakat empat ni saja. Mungkin daripada segi kebajikan ke Daripada segi uh, Apa ni uh, Komitmen organisasi kita ke dan sebagainya lah Boleh senaraikan lagi banyak Okey, tetapi daripada banyak banyak kesan tadi, daripada banyak banyak tadi akibat yang yang mungkin berlaku jika kita tak selesaikan isu tadi, kita pilih satu saja kesan yang kita nak kaji. Okey, kesan yang kita nak kaji kita pilih satu saja. Okey, kesan tersebut uh, kita pertimbangkan yang yang mungkin berkaitan dengan kita, uh, ataupun kesan tersebut mungkin uh, kita nak cari nak cari bahan yang senang kan dan sebagainya dan bagi saya saya telah pilih kepuasan kerja sebagai kesannya yang utama jadi bila saya pilih kepuasan kerja saya highlight kan saya bold kan kesan yang saya pilih tadi dan yang lain saya buang lah. kesan yang lain tadi saya buang so kesan yang saya pilih tadi saya pilih saya letak satu je kat situ. Yang lain saya buang. Okay, once kita dah pilih, kita dah pilih kesan dari itu satu, kita carilah lima citation. Lima citation yang berkaitan dengan kepuasan kerja. Dapat lima citation dah cukup. Stop. Lima citation saja. Tak kira daripada Uh, artikel jurnal ke, proceeding ke, laporan ke, daripada buku ke dan sebagainya masukkanlah. Cukupkan lima. Okey. Siap fasa yang per pertama. Okay now. Kita nak pergi kepada fasa yang ke kedua. Kita nak pergi fasa yang kedua. Okey. Fasa yang kedua kotak yang keempat, kotak kelima, kotak keenam, kotak ketujuh. Ini fasa kedua dan indikator dia adalah F1 sampai F4. F bermaksud faktor. Okey. Faktor apa? Ah ha, kan faktor kan. Kalau kita tengok anak panah tu, dia daripada isu. So faktor yang menyebabkan isu itu berlaku. Apa faktornya? apa yang yang menyebab apa faktor uh, berlakunya beban tugas guru apa penyebab dia so kita pun fikirlah macam-macam sebab pertamanya kita kata macam ish apa ni uh, pentadbir memang memang suka memang suka dia memang suka bagi cikgu-cikgu ni kerja-kerja lebih kan guru besar ni pula dia macam nak aim aku je buat kerja kan nak aim cikgu menikkan khas je ni cikgu-cikgu you know, perdana lain dia tak suka buat kerja ni pun ataupun guru ni memang dia suka pilih kasih cikgu-cikgu tertentu je dia suka buat kerja kan dan mungkin juga uh, pentadbir ni dia, dia, dia tak tahu sebenarnya yang yang mengajar mengajar pendidikan khas ni sebenarnya dah memang cukup terbeban dah sebenarnya dia tak tahu Okey, so bila kita sebut benda tu pentadbir tak tahulah pentadbir kejam lah pentadbir pilih kasih lah pentadbir memang suka nak tengok cikgu-cikgu ni uh, apa uh, buat kerja banyak dan sebagainya kita letak faktor dia adalah faktor uh, pentadbiran hmm, letak je faktor pentadbiran jangan letak faktor pentadbir kejam pentadbir pilih kasih pentadbir tak ada pengetahuan bukan jangan letak benda tu letak dia punya terms dia pentadbiran Kan? Faktor pentadbiran yang menyebabkan berlakunya beban tugas guru. Okey, Ini kita fikir logik je dulu. pikir je logik dulu. Jangan, cari citation apa-apa lagi. Fikir dulu. Duduk baring ke. okey, Hmm. Lepas buka puasa. Kan? Lepas mayang tu nak tunggu masuk isyak. Ha. Uh, lepas baca Quran sikit. Ha, kita duduk kita fikir. Apa faktornya? Okay. Itu yang pertama. Yang kedua, mungkin cikgu-cikgu ni terbeban sebab dasar-dasar uh, kerajaan. Ada je perkara baru nak perkenalkan, perkenalkan kat sekolah. Kan? Pendekkan jalan raya, nak perkenalkan. Di sekolah dulu perkenalkan. Nak perkenalkan pendekkan uh, seksual, perkenalkan di sekolah dulu. Ya, kan? Jadi, cikgu-cikgu ni terbeban lah. Seterusnya, ada pula uh, kerajaan minta isi um, apa ni sistem ataupun uh, ni apa sistem tertentu okay, e pelaporan lah e rpi lah e kehadiran macam-macam lah, benda tu hari-hari nak kena buat kan jadi banyak tugasannya jadi faktor kedua kita nyatakan kat sini adalah faktor dasar kerajaan Okey, dasar kerajaan. Okey, ataupun dari segi kurikulum dan sebagainya lah. Okey, yang ketiga kita rasakan macam um, cikgu ni terbaban disebabkan cikgu tu sendiri. Dia ni orang bagi tugasan cikgu ni, dia asyik tangguh je. Lah, last minute baru nak buat. Lama-lama bertimbun lah tugasan dia. Kan? Ataupun dia tak tahu nak buat macam mana. Dia tak, tak tak tahu nak uruskan masa dia macam mana. Cikgu ni tak ada kemahiran nak menguruskan satu tugasan tersebut. Mungkin cikgu tu sebut juga tak ada pengalaman. Mungkin cikgu baru dan sebagainya. So kerja dia jadi banyak. Dia tak kompeten. Kan? Dia tak cekap, nak uruskan, tak ada pengetahuan. Okay, dia tak kompeten dalam dalam nak melaksanakan tugas. Jadi faktor yang ketiga kita letak faktor kompetensi guru. Cikgu tu sendiri. Tak boleh salahkan orang lain. So cikgu sendiri. Kan? Ataupun oh, yang ketiga. Ataupun faktor keempat mungkin uh, daripada murid. Kan? Kalau dalam pendidikan khas ni, murid ni yang pelbagai kecacatan. Kan? Dia bukan saja pekak, dia bukan saja bisu. Tapi dalam masa yang sama, dia juga artis. Dia juga hyperaktif. Kan nak jaga susah, nak kawal kelas lagi dengan murid yang pelbagai yang yang tak sama tahap dia, kekurangan dia kan. Kita kena rancang. Kalau satu kelas tu normal, satu satu kelas satu rancangan saja pengajaran. Tapi kalau dalam satu kelas tu ada empat orang yang berbeza dia punya tahap keupayaan dia, kena buat empat RP, RPH. Empat rancangan pengajaran. Maka terbebanlah. Okay, mungkin faktor murid. Okay. Itu dia empat faktor Letak empat pun tak apa Letak empat je dulu Okey empat faktor yang menyebabkan Yang kata berlakunya Beban tugas guru Okey daripada keempat-empat ni Daripada keempat-empat faktor ni Faktor pentadbiran Faktor dasar kerajaan Faktor kompetensi guru dan faktor murid Yang mana agak-agaknya kita nak pilih satu saja ni. Okey nak pilih satu je. Kalau kita pilih keempat-empat ni masuknya Empat PhD lah kita buat kan. Kita nak pilih satu saja. Kita okay, nak pilih ni kita nak tentukan mana satu yang yang kita rasa senang nak dapatkan uh, bahan, senang nak dapatkan uh, responden, senang nak dapat kerjasama sebagainya. Yang mana? Pentadbiran. Mungkin kita boleh dapat cuma agak menakutkan sikit sebab kita seolah-olah macam nak menyalahkan dia pula. Kan? Nak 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 kita punya kita nak pergi interview guru besar kita. Kan? Kita, kita nak, nak, nak nak tanya soalan macam mana tu? Adakah cikgu bersetuju yang cikgulah penyebab kepada, kepada berlakunya beban tugas saya sebagai cikgu? Kan? Susah juga soalannya tu kan? Okey, yang kedua dasar kerajaan. Nak kena jumpa menteri ni, kan? Sebab tu bukan bukan tugas kita dalam nak mengubah dasar sebagainya. Itu tugas ahli parlimen, tugas kabinet, tugas menteri. <coughs> Jadi rasa tak sesuai lah kot. Yang ketiga, kompetisi guru. Ha, ni mungkin sesuai. Sebab nanti kalau kita nak tebal soal sidik pun, kita tanya cikgu-cikgu je. Kan? Okay, mungkin boleh. Yang keempat, murid. Ha, kalau murid, murid berkumpulan khas ni nak susah nak dapat data, nak tanya nak beri syarat lagi susah kan? Jadi pada saya, saya pilih kompetensi guru. Okay, jadi bila saya pilih kompetensi guru, saya highlightkan dia, saya boldkan dia dan saya tukar kedudukan dia. Okey, daripada F3 saya letak dia ke, ke F4. Okey, saya tukar eh. Saya delete, saya cut dia di di F3 ni. Saya paste di F4. Yang kita nak kaji tadi dan yang murid tadi kita kita kat kat sini kita masuk ke F3 tukar tempat dengan, dengan si guru. Okey? Jadi kita dah ada um, apa ni empat faktor dan satu faktor kita letakkan di F4. Faktor F4 ni adalah faktor dominan, faktor yang kita pilih, faktor yang kita nak buat kajian. So kita letak yang di F4. Okay, once kita dah dapat semua faktornya, barulah kita cari citation. Ini lima citation. Dasar kerajaan pun kita cari lima citation. Kan dah makin banyak ni citation kita. Murid juga cari lima citation. Tak boleh yang ni bukan daripada Sok Khabar lagi dah. Okay. Okay, dan kompetensi guru ni kita lebihkan sikit. Tujuh citation. Sebab kita kita kata dia dominan kan? Dia faktor utama. Okey? Okey. Itu siap fasa yang ke? Yang kedua. Okey. Siap fasa. Okey, fasa ketiga. Fasa ketiga pula kotak ke-8, 9, 10 dan 11. Okey. Dalam dia ada M1, M2, M3, M4. Iaitu masalah 1 hingga masalah 4 lah. <tuh> masalah siapa? Tengok anak panah dia tu daripada mana? Daripada kompetisi guru. Apa masalah kompetisi guru tadi? Kita dah kata dah tadi. Guru tak ada pengetahuan nak managekan jadual dia. Mungkin s -s -s, dia tak ada kemahiran nak tentukan mana yang lebih penting dulu. Mungkin sikap dia. Memang suka Habis apa ni Buat kerja lambat-lambat M4 Mungkin daripada segi pengalaman Dia tak ada pengalaman lagi Cikgu baru Kan mungkin Tak ada pengalaman lagi Dapat empat lah Masalahnya Dan di setiap masalah ni Kita carilah lima Lima citation lima citation. Pengetahuan lima citation, kemahiran lima citation, sikap lima citation, pengalaman pun lima. Lima citation. Okey, habis fasa ke tiga. <coughs> Okey. Okey, fasa keempat. Ha, nah, ini outcome dia kita nak membuat satu model. Okey, kalau kita tengok kat sini. Dia tulis apa ni? Model hubungan antara A, F4 dan C. So kita tukar balik je A ke. Okay. Model hubungan antara A. Mana A kita dalam rajah tadi? Kotak pertama tadi kan? Ha, copy je. Copy. Pastekan dekat A tadi. Replacekan dia. Eh, nampak. E okay. model hubungan antara beban tugas guru F4. Nah mana F4? Tengok balik dalam rajah kompetensi guru. F4 ni tukar. E. Okay. Kom kompetensi guru dan C Isi okay, kita mana? Tengok balik dalam rajah. C kita kesan. Iaitu kepuasan kerja. Lepas tu masuk kita punya kuasa sasaran. Guru pendidikan. Okay, so fasa keempat. Settle. Okay. So tajuk outcome kita ataupun tajuk model yang kita nak buat adalah model hubungan antara beban tugas guru, kompetisi guru dan kepuasan kerja guru pendidikan khas. Ini model yang kita nak lah. Dan aa, nama model ni jugalah akan jadi tajuk kepada thesis kita. So maksudnya kalau orang tanya kita apa tajuk thesis kita? Tajuk saya adalah model hubungan antara beban tugas guru, kompetisi guru dan kepuasan kerja guru pendidikan khas. Ha, itulah apa ni? Uh, tajuk kepada thesis kita. Okay. Itu kalau PhD lah. Kalau master buang. Kataan model ni buang. Sebab master tak buat model. So buang kataan tu. Jadi hubungan antara beban tugas guru, komunikasi guru dan kebawasan kerja guru menikkan khas. Cukup untuk master. Tapi untuk PhD ada model sebab kita memang membina model. Okay. Okay. Okey, dah selesai uh, pengisian skaf ni, rajah ni, maka kita bolehlah tulis bab 1. Okey, bab 1 ni akan ditulis berdasarkan kepada rajah tadi. Okey, bab satu. Uh, 1. 1.0 Pengenalan Okey apa nak tulis dalam pengenalan ni Okey Tulis Tulis secara Terperinci uh, Perkara Dalam kotak Satu hingga tiga Uh, ikut perenggan. Uh, Okey, maksudnya. Soalan sikit lah. Okey, maksudnya. Perenggan satu. Perenggan satu kita tulis tentang. Isu. Perenggan kedua. Kita tulis tentang beban tugas perenggan tiga tulis tentang tentang kepuasan kerja okey perenggan perenggan maksudnya ada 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 tiga perenggan lah. Okey. Okay. Itu pengenalan. Okey, seterusnya 1.1 latar belakang kajian. <coughs> Okey, latar belakang kajian. Kita lakukan kerja tu di mana? Okey, ni fasa 2 ni. Okey. Okey. Okay. tulis secara terperinci perkara dalam kotak 4 hingga 7. Ini F1 hingga F4. Ikut perenggan. Okey, tadi tulis yang satu tiga. Yang ni empat hingga tujuh. Kita akan jadi macam ni lah. Perenggan satu untuk F1. Perenggan dua untuk F2. Perenggan tiga. F3. F3. Dan perenggan 4 F4 Satu lagi Perenggan 5 pun F4 juga Sebab tadi kita nak kata dia dominan kan Dia lebih daripada orang lain So Dia lebih sikit lah Okay Kita belakang kajian 1.1 1.2 penyataan masalah Okey, pernyataan masalah tulis yang mana? Okey. Tulis secara terperinci perkara bagi kotak 8 hingga 11 iaitu M1 hingga M4. Okey, so akan jadi macam ini. Perenggan 1 M1 Perenggan 2 M2 Perenggan 3 Okey, perenggan satu, M1, perenggan dua, M2 Perenggan tiga M3 Perenggan empat M4 Okey, satu lagi Perenggan lima uh, kot Kotak Dua belas Dan gap Gajian. Okay, eh nyatakan masalah pun ada ada apa lima perenggan okey itu 1.2 penyataan masalah okey sekarang 1.3 Um, objektif kajian dan per persoalan kajian. Okay eh, nak join pula. Okey, ambil satu kesan saja. Ambil satu kesan saja tumpukan persatu. Okey. Kejap ni. Ya. Okey. Untuk objektif kajian. Okey saya ada template ni lah. Ini contoh eh. Ya. Objektif dalam soalan. So saya ada bagi dalam bahan tu. Okay, sebenarnya boleh copy and then paste. Okay, saya buat dua macam tu lah. Objektif sebelah, soalan kerja sebelah. Okey, kalau nak ikut saja gaya yang saya, saya, saya buat ni, boleh copy and paste objektif kajian saya ni. Okey, dia akan jadi mixed method nanti. Okay, sebab saya gabungkan uh, kualitatif dengan juga kuantitatif. So dia akan jadi mix lah. Okay, jadi untuk mix, dia mulakan dengan uh, kualitatif dan diikuti dengan kuantitatif. Jadi objektif pertama dan kedua tu, uh, objektif uh, untuk untuk kualitatif, tiga dan empat tu untuk kuantitatif. Okay, mari kita tengok objektif kajian pertama. Meneroka elemen-elemen F4. Ha, tengok balik rajah. Mana F4-nya? Komitasi guru lah. Eh? So kat sini meneroka elemen-elemen. Kompetensi guru Yang mempengaruhi A dan C ha, Maksudkan oleh A tadi beban tugas dan C. Masuk pada C tadi. C tadi apa? Ha, kau kerja. Okay, menolakkan ke environment, si guru yang mempengaruhi beban tugas dan kepuasan kerja. Okay. Kalau persoalan kajian pun sama Persoalan kajian copy paste je kan Copy daripada ni Paste kepada Eh Paste ke persoalan Okay persoalan soal je lupa. Eh? lupa Okay Okay eh untuk itu untuk PhD. Untuk master saya tak ke bawah dia sebab master tak perlu troker, dia tak perlu buat uh, model atau apa-apa. Dia cuma mengenal pasti okey. Okey, dia tak troker, dia mengenal pasti. mengenal pasti elemen elemen kepada guru yang mengalami beban tugas dan kepasan kerja ini kena kena tambah kena sasaran guru pendidikan khas ok yang saya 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 akan letak kali hijau ni ini untuk master ok untuk master ok soalan kajian sama tak salah Okey, yang kedua meneroka elemen A dan C. Tukar balik je elemen A, A apa? Beban tugas guru. Ni kena ingat dalam kepala ni. Elemen benda yang sama je kan dan C kepuasan kerja guru. Okey. Itu untuk Uh, master untuk PhD Sama lah Mengenal Pasti Okay sekali lagi saya hijaukan dia ini Hijau ni master eh Hitam tu PhD Soalan uh... dua itu dua tak sama Si Elemen C apa? Kepuasan kerja guru pendidikan khas. Okey. Objektif kedua. Objektif ketiga dan keempat ni adalah objektif uh, untuk kuantitatif. Okey, membina model pengukuran hubungan antara f 4 dan C. Okey sebab PhD jadi kan kita kata outcome dia buat model kan. So ada dua. Sebenarnya um, satu model aja tapi disebabkan ini kita gunakan sistem Amos jadi dua. Satu model pengukuran, satu model hubungan. Model pengukuran dengan model hubungan ni sebenarnya istilah aja saja. Okey, model pengukuran tu sebenarnya untuk uji hubungan. Model struktur untuk menguji pengaruh. tapi istilah sebab kita guna Sam Amos, kita guna istilah dia lah. Okay, so ini ni. Dia kata membina model pengukuran hubungan antara A, tukar je A dia apa. Beban tugas guru. F4, tengok balik. F4. Kompetensi guru. Dan C, last kali tadi. Kepuasan kerja guru masuk kurang sasaran. Okey. Pendidikan khas. Okay, soalan ni pun sama. Soalan sama. Cuma dapat disepadankan tu jangan buang eh yang mengugat Okey, itu untuk uh, PhD. Untuk master dia tak membina model, dia cuma kaji. Jadi kan saya kata model pengukuran kan uji, uji, apa ni uji hubungan kan. Jadi meng mengenal alamat mengenal pasti hubungan Allah mengebala Okey mengenal pasti dia tak membina dia hanya mengenal pasti so yang ni saya hijaukan ni master PhD kelihatan Okey uh soalan soalan kajian ketiga a uh, okey sama je dan yang keempat membina model struktur okey ini lebih kepada model apa ni menguji pengaruh okey so kat sini dengan jenis hmm Membina model struktur hubungan antara A. Tukar dulu A. Beban tugas guru. F4. Kepitasi guru. Dan C. Kepuasan kerja. Okey, membina. Okey, tapi untuk master dia tak membina dia uh, apa? Uh, mengenal pasti. Mengenal pasti pengaruh. Jadilah. Okey, ni saya tak kali jauh eh. Okey, persoalan kajian tadi yang yang ketiga tadi apakah model salah tu kan untuk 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 master dia? Uh, bagaimanakah? Dia bagaimanakah? Okey, bagaimanakah hubungan? So yang bawah ni pun sama. Bagaimanakah pengaruh? Okey, apakah yang kedua? Untuk master ni, Uh, bagaimana mengenai pengaruh Okey. Okey, yang hijau ni untuk master. Okey. So, siap uh, 1.3 dan 1.4 Okay, 1.4 lagi okay, ni Jadi, asing-asing kan Okay, 1.5 1.5 1.5 Hipotesis kajian ni tak wajib eh kalau SV minta masukkan so kita akan masukkan lah. ok, dia punya template dia Okey. basis macam ni je sebab dia mengkaji hubungan dengan mengkaji pengaruh dua kan, so ada dua je lah so tukar je A tu apa F4 tu apa, kesan tu apa ok, kita pergi A dulu A adalah uh, isu kan beban tugas tugas guru. Okey, yang mana A tu uh, tukar je beban tugas guru. Okey. Mati empat ni. Okey, C kesan, kepuasan kerja guru pendidikan khas. isi okay, C. Semua C semua tukar ni. Okey tak C. Dan uh, ni A ni pun tak habis copy lagi. Ada satu ni A ni. Hmm, nah, kat sini A. Hmm, F4 pula. F4. Kompetensi guru. macam mana F4 tu? Okey. Kontrol C. Tukar je dengan kompetensi guru. Okey, inilah hipotesisnya. Okey. <coughs> Itu 1.5. Okey, 1.6. Ke uh, Kerangka konsep kajian. Okey, letak bawah lah. Konsep ni besar nanti. Okey, ni pun bahan ni pun saya dah bagi. So... Oh. Uh, boleh gunakan lah pastekan dalam ni ke dan ubah ok kena ke konsep kajian ok yang mana kita boleh isi kita isi dulu A e isu kita boleh isi kan beban tugas guru kan F4 kalau ikut tadi pun boleh kompetensi guru. Siksan kita pilih satu je kan. Kepuasan kerja guru. Oh, lama. Pendidikan khas. Masukkan dia punya apa? Penasaran. Okay, mana lagi yang boleh isi dalam kerangka konsep ni? M1 tadi kan? Pengetahuan. Kemudian apa lagi? Uh, kemahiran. Kemudian nak uh, sikap. Dan akhir sekali pengalaman tadi kan. Okey. Berisi. Okey. Baik. Ke konsep ni terpulang pada tuan-tuan perempuan lah. Nak buat kiri ke kanan ke, kanan ke kiri ke kan. Atau nak atas bawah ke, bawah naik atas ke. Tak isah. Kena Kurang macam mana. Tapi apa yang diisi dalam kotak-kotak tu kena kena betul lah. Okey. So macam ni lah. So kalau kalau nak isi kalau kalau apa nak isi yang beban tugas guru ni boleh isi lah. Bila kita sebut uh, beban tugas guru apa yang membebankan dia? Masa mungkin. Kan ini logik akal ni. So, nanti kita cari cari solution lah. so, uh, jenis kerja yang tiga mungkin Fikir suasana kerja. Ini fikir dulu nanti bawa cikgu dalam kerja eh. Yang keempat mungkin daripada segi sumber. Sumber tak cukup lah. Okay. Okay. Itu C1 kepuasan kerja guru kita fikir dulu apa apa benda yang yang berkaitan dengan kepuasan kerja guru ni okey mungkin um, penghargaan kan untuk menjadikan cikgu tu rasa puas bekerja penghargaan hubungan lagi uh, kesihatan apa yang menyebabkan seorang tu puas ada dalam nature ni kita fikir je dulu mula ni ok siap kita punya kerangka konsep Jangan lupalah di bawah setiap raja Di bawah setiap jadual mestilah ada penerangan kan Penerangan Tentang Raja Apa yang ada pada raja tu je Bentangkan Bentangkan ha, nah, Terangkan Okey Itu dah satu poin apa ni apa Satu poin Enam Kerangka Konsep Konsep Kajian 1.7 1.7 kepentingan kajian kenapa kajian kita ni penting Okey. biasanya dia akan bagi kepada dua-dua aspek lah 1.7 satu daripada aspek akademik ok ini kita boleh bantu dalam uh, tambah sumber rujukan perkenal model baru. Okey, itu daripada aspek akademik lah. Kemudian daripada aspek, contohnya tu 1.7.2 daripada aspek Practical Ini boleh jadikan rujukan. Aspek praktikanya. Kepada yang mana yang terlibat lah. Okey. 1.7. 1.8. Uh, skop dan batasan kajian. Skop dan batasan kajian ni tuan-tuan perempuan boleh ambil dalam ebook saya. Boleh copy and paste kat situ. Okey dia klisye je. Okey 1.9 adalah um, definisi istilah dan operasi. Okay, definisi istilah dan operasi. Mesti ada istilah, mesti ada operasi. Contohnya macam ni eh. Okay, saya colorkan. Okay, contohnya. Um, menurut Ali 2019, Beban uh, tugas adalah tugasan yang banyak dalam satu masa. Okey, itu daripada segi definisi. Eh, daripada segi definisi istilah. Okey, kali jala. Tapi dalam kajian kita nyatakan juga uh, dalam kajian ini. Okey, dalam kajian ini beban tugas di fokuskan kepada tugasan selain didikan Okey. So yang hijau tu istilah yang merah tu, yang merah ni adalah operasi. Kita tahu maksud dia tu Jadi macam mana kita, dia nak beroperasi dalam kajian kita So definisi istilah dan operasi Dan 1.10 uh, Penutup eh, Apa ni? Rumusan penutup. rumusan penutup bab 5 nanti Rumusan bab Okay Okay Maka siaplah bab Bab satu. Okey, siap satu eh. Okey, so saya stop sekejap buat satu ni. Tengok ada soalan tak sebelum kita masuk penulisan bab dua. Okey. Dalam penyataan masalah, gap kajian cukup satu perenggan sahaja sahaja ke? Okey, kalau kita hanya kita ada cara penulisan kan. Dia ada tiga gap. Kan? Dia ceritakan setiap gap tu dalam setiap perenggan. Okey juga, tak masalah. Ataupun kita nak ceritakan ketiga-tiga gap tu dalam satu perenggan sahaja. Apapun boleh. Saya sebenarnya bila bila kita nyatakan gap dalam satu perenggan tu, cukup lah untuk nyata masalah takut dia jadi terlalu panjang ya, menyatakan masalah tak boleh main panjang ok perbezaan elemen beban tugas guru dan faktor beban tugas guru, Okey. kalau kita baca nanti dalam LR mungkin beban tugas guru tu ada elemen dia nanti dalam dapatan dapatan kajian, eh, dapatan LR tersebut ada beban apa yang, apa yang menunjukkan beban tugas guru tu, apa, eh, apa elemen dia beban tugas beban tugas dari segi apa? Masa tak cukup, masalah. Ataupun jenis kerja dia menyebabkan dia apa ni yang yang menunjukkan benda tu beban. Okey. Faktor ni uh, perkara yang membuatkan cikgu tu terbeban beban, faktor luar. Faktor faktor lain bukan elemen. Dia macam ginilah eh. Um macam mana nak bezakan elemen dengan faktor eh? Uh, contohnya uh, kita ambil buah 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 orin, okay, buah oranye. Apa elemen buah orin? Satu color orin, buah orin lah. Kan? Yang kedua elemen dia masam. Okey, masam. Yang ketiga elemen dia uh, isi dia ada ulas-ulas. Dia bukan satu, dia adalah penyeru dia itu elemen dia yang membentuk oren tadi yang menjadikan benda tu oren okey uh, tapi faktor yang menyebabkan yang menyebabkan buah oren tu ada satunya sebab uh, ada pokok dia kan yang kedua sebab kita beli ada la oren tu yang ketiga sebab uh, kita tanam yang keempat faktor dia sebab kita dapat uh, orang bagi kat kita. Suadahlah so, buah oren tu. Itulah faktor yang yang mendapat kita, kita dapat buah oren tu. Tapi apa elemen yang menunjukkan buah oren tu buah oren? Akan dia ada elemen dia. Sama juga buah tugas ni dia ada elemen dia. Kepuasan kerja, dia ada elemen dia. Apa yang menunjukkan seorang tu puas bekerja? Okey. Okey. Hipotesis kajian memang awalannya semua letak terdapat hubungan positif juga. atau atau contoh saja. Okey, hipotesis uh, dia ada dua. Satu hipotesis null, satu hipotesis alternatif. Kalau kita nak tengok satu hipotesis uh, tu null, dia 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 tak ada tak terdapatlah ayat ayat macam itu. Ini itu, itu contoh saja. Bagi bagi hipotesis yang yang alternatif kan kita dah nyatakan siap-siap dah benda tu, tu memang akan dapat akan terdapat uh, apa uh, hubungan Okey. Ada soalan lagi tak? So itu untuk penulisan bab satu. Okey, Bab satu. Okey, so jadi saya save dulu benda ni. Nanti sebab nanti saya nak send, nak send semula. Kan? Kalau saya tak save, hilang susah kan. So, saya save dulu. Save as. Berapa bulan ni? 25 bulan 4. 25 April. Okey, ni boleh pula. Okey. Bab 1. Okey, tu bab 1. Okey, okay, sekarang kita nak tulis bab 2 pula. Okey, bab dua. Uh, saya lebih suka menggunakan uh, kerangka teori. Okey. Okey, kerangka teori kajian. Untuk menulis bab dua. Okey, untuk menulis saya suka guna teori, kerangka teori. Kerangka teori ni tak wajib pun. Okey, tak ada tak apa. Ada lagi baguslah. Okey, ni kerangka teori. Okey, untuk kerangka teori, untuk bab 2 kita setelkan dulu kerangka teori teori ni. Okey, bagi yang bertanya, mak mana mana pemboleh ubah? Tanya yang yang A ni kan, isu ni dia pemboleh ubah bersandar ataupun in English uh, divian yang beban tugas tadi beban tugas guru yang F4 ni uh, Pemboleh ubah Pemboleh ubah Tidak Bersandar Ataupun in English dia IV Ni yang F4 tadi Itu kompetensi Guru ni, C ni uh, Pemboleh ubah bersandar. In English dia, BV. Ini yang tadi, kepuasan kerja guru. Okay. So. Okay. So bila kita dah isi ni, kita cari uh, beberapa teori uh, berkaitan dengan pembeli ubah tersebut. Kalau master cukup satu teori pun cukup. Kalau PhD kalau boleh lebih daripada satu lah. Tapi sekali lagi saya nak nyatakan teori ni tak wajib. Kalau tak ada pun tak apalah. Okey, dalam kajian saya uh, beban tugas guru ni saya dapat saya jumpa dua dua teori. Yaitu Ini berkaitan dengan teori pengurusan lah. Okey. Pertama teori uh, Taylor, ini pengurusan klasik Taylor. Okay, yang kedua teori uh, apa? Ayol ini pengurusan moden. Oh lah, macam mana nak cari? Ha, itu kena ni lah. Type aja teori beban tugas guru Tulis macam tu ataupun type in English. Nanti akan jumpa lah. Okay, bagi kompetensi guru, teori pertama saya jumpa teori Spencer. Yang kedua, model, model iceberg. Ataupun teori Adams. Eh. Teori Ad, Adams teori. teori Adams teori jangkaan Okey, dua dan bagi pemboleh ubah pemboleh ubah kebiasaan kerja guru ada dua juga teori Maslow itu lagi dan uh, teori Hertzberg okey So lengkaplah kita punya uh, kerangka teori. Kerangka teori ni sebenarnya untuk uh, untuk memudahkan untuk mudahkan penulisan. Okey. Okey, baik. Hmm. Okey, baru kita boleh tulis bab dua. Bab dua. Okey. Dua kosong. Pengenalan dululah. Pengenalan bab. Okey, so dia bab ini uh, menjelaskan tentang apa-apa uh, lah. Pengenalan je, sikit je. Kita perenggam pun dah cukup. Okey, kemudian um, 2.1 2.1 uh, cerita tentang kita punya kumpulan sasaran tu dan saya uh, pendidikan khas nyatakan dulu lah pendidikan khas tu apa so kat sini kita buat, buat uh, nota tentang kumpulan sasaran masukkan uh, citation hmm okey lah, okey citation okey kemudian a uh, kaitan dengan kajian kita nak buat kajian tentang dia kan okey itu 2.1 2.2 Baru kita masuk uh, pemboleh ubah kita. Yang pertama, iaitu beban tugas guru. Okay, beban tugas guru. Boleh ubah kita pertama kan? Isu dulu kan? So apa kita nak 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 nak, nak jelaskan dalam uh, sub topik beban tugas guru ni pertama adalah kita masukkan nota nota ataupun uh, definisi tentang pemboleh ubah masuklah citation citation Okey. kemudian uh, kita cari uh, beberapa ambil lima lah, lima kajian terdahulu berkaitan pemboleh ubah ini pilih lima, cari lima kajian berkaitan ni kemudian kita apa ni kajian tersebut kita apa ni review kajian-kajian tersebut kemudian kita tengok pada fokus kepada kajian dan kita buat kesimpulan kita sendiri dan kaitkan dengan kajian kita. Okay. yang yang buat tulis nota ni tulislah uh, berkaitan dengan beban uh, tugas guru, siapa cakap beban tugas apa dan sebagainya lah. Yang lima kajian tentang pemulih ubah ni. Kita kalau boleh satu kajian satu perenggan. Jadi okay. akan jadi macam ni lah. Ya, okay. Kajian oleh Ali 2019 Berkaitan Beban tugas Guru boleh Dijadikan Rujukan okay, Kita review sikit dulu kajian ni Kajian okay, Review sikit Kajian tersebut Menggunakan Pendekatan kualitatif dalam mengumpul data seramai 10 orang guru ditemu bual untuk mendapatkan maklum balas ha, hasil temu bual di transkrip skrip dan analisis. Analisis tema dijalankan. Baru masuk dapatan kajian tersebut. Tersebut. Mendapati bahawa beban tugas guru disebabkan oleh tiga faktor utama iaitu faktor guru pentadbir dan facility okay. kemudian kita buat kesimpulan sendirilah Yang banyak lagi lah mungkin dapatan dia kan so Uh, berdasarkan dapatan kajian ini dapati bahawa faktor dalaman menjadi penyebab kepada pebatu guru. Okey. Boleh demikian. Kajian ini dilakukan dalam menumpukan dalam menentukan dalam menentukan ter, ter, tertentu dalam menangani isu. Oh, inilah. so kita buat macam nilah. Okey, so dia ada kita kata apa? Kita jalan kemudian kita buat review. ini okay, merah eh. So kita review lah. Okay, kemudian kita fokus dapatan kajian. ni ada ni. Kali hijau. Okay, kali hijau. So, mungkin penerangan panjang lagi. Ini contoh saja. Kemudian ada pula kita buat kesimpulan sendiri. Okay, kaitkan kerja kita. Okay. So, habis kajian pertama. Masuk kajian kedua pula. Kajian Abu 2020. Satu, satu kajian, satu perenggan. Okay. Itu 2.2. So, setelah siap 2.2 dia akan 2.2.1 2.2.1 ni masuk teori yang ada. Teori apa tadi? Teori uh, Taylor. Okey, teori eh, Taylor. 2.2.1 Okey, teori Taylor. Nak cerita apa dekat, dekat teori Taylor ni? Nota tentang teori A citation mesti salah satunya direct dari membuat teori. Okey, kalau macam uh, teori Fayol, kan? So salah satu uh, teori nota tu, nota teori tu mesti daripada Taylor sendiri. Okey. Kemudian kita cari lima kajian terdahulu yang menggunakan teori ini dalam kajian mereka dia okay, nak buat macam mana kita dulu dan lihat dapatan apa dia punya apa uh, lihat pandangan mereka tentang teori ini dan barulah kita buat kesian dan justifikasi kenapa pilih teori ini sebagai rujukan. Okay. Teori Taylor Okay, settle tentang teori Taylor. Pergi kepada teori kedua. 2.2.2. Teori uh, Fayol Apa yang nak ceritakan Sama lah seperti mana yang diceritakan Dalam teori Taylor tadi Copy and then Okey. Okey. So dah siap, baru kita masuk pemulih ubah kita yang kedua. 2.3. Uh, kompetensi guru. Apa yang kita nak ceritakan dalam kompetensi guru ni sama seperti mana kita ceritakan dalam beban tugas guru macam ni. Okey. Sama. Dan settle yang tu 2.3.1 masuk teori yang berkaitan. Jadi teori Spencer? Apa kita nak ceritakan dekat dalam teori Spencer ni? Sama lah macam kita ceritakan dalam teori-teori yang lain sebelum ni. Iaitu teori Taylor dengan teori Fayol. Kemudian satu lagi teori. 2.3.2 Teori Adams Sama penceritaan dia macam teori Spencer Dah siap yang tu baru kita masuk 2.4 Pemulih ubah kita yang ketiga Iaitu kepuasan Kepuasan kerja guru Apa yang kita nak cerita kat dalam kepuasan kerja guru ni sama seperti mana kita ceritakan dalam uh, beban tugas guru dan juga kompetensi guru. Okey. Kemudian 2.4.1 teori pertama dalam kepuasan kerja guru. Itu teori Maslow. Apa yang kita nak ceritakan dalam teori Maslow? Sama seperti mana kita kan teori-teori terdahulu. Satu lagi teori, 2.4.2 Teori Herzberg Pun sama Yang kita nak ceritakan Ok, itu 2.4 2.5 Kita mula dengan Gabungan Teori Eh, gabungan apa boleh ubah? Okey, pertama kita mungkin gabung dua pemboleh ubah beban tugas guru dan kompetensi guru. Eh okay. cari ataupun dapatkan uh, a 5 kajian terda terdahulu yang terdapat dua pemboleh ubah ini di dalamnya. Kira lah berapa banyak Benda lagi dia cerita Dan kajian sebut Tapi dua daripada je Ada sebut tentang Pembantu tugas guru Dan juga kompetisi guru ha, Boleh ambil Okay Review sikit Kemudian fokus Kepada Alamak Fokus Kepada Dapatan Kemudian kita buat simpulan kiri dan naikkan uh, kaitkan dengan kajian. Okay, kalau boleh satu satu kajian satu perenggan lah. Wah, cantik kan? Okey, itu 2.5. 2.6 pun sama, gabung lagi dua boleh ubah. Mungkin beban tugas guru ini sebenarnya adalah nak membentuk hipotesis tadi tu. Baru kita buat macam ni. Okey, beban tugas guru dan kepuasan kerja guru. Okey, apa yang nak ceritakan sama seperti macam dalam 2.5. Dan satu lagi 2.7 gabungan dua lagi pemboleh ubah iaitu kompetensi guru dan kepuasan kerja guru. Ni pun sama penceritaannya. Okey, itu 2.7. 2.7 dan 2.8. 2.8 oh, rumusan. Okey, rumusan. So, selesai bab 2. Okay, teori ni boleh masuk dalam pengenalan ni kot. kerangka teori. Hmm. Ah. Okay. So, saya buat 2. Saya save dulu. Okey. Sekejap tengok ada soalan tak? Sebelum itu. Okey. Teknik ni secara asasnya boleh digunakan sebagai panduan asas kepada semua jenis kajian lah. Tapi kalau Oh, uh, kita nak toh, apa ni kajian tu fokusnya tertentu dia mungkin ada beberapa part yang kita kena ubah suai lah okay. aspek ruang dalam bangunan dan influence ruang itu serta makna ruang itu ini kajian uh, uh, itu kita dalam bab dua tu kita kena cerita lebih kepada uh, tentang Ruang bangunan Tentang bangunan Tentang influence dan sebagainya Benda tu lah Dia tak ada kira Dia tak ada kira Pembeli ubah dah Okay Tapi apa pun nanti Cuba cuba Nanti PM saya Yang scarf tadi dan sebagainya tu Baru boleh terlampau sikit Beza theoretical gap Dan variable gap Madakah conceptual gap Sama dengan uh, Apa ni Variable gap Okay gap ini maksudnya sesuatu yang orang tak kaji lagi kan isu yang sama tapi benda-benda dalam tu kemungkinan belum ada yang dikaji lagi contohnya daripada segi penggunaan teori so kita panggil dia teori, teori, theoretical gap ataupun uh, ada variable dalam isu tersebut masih tak ada orang kaji contohnya macam isu beban tugas guru ni saya kaji tentang kompetensi guru dan juga kepuasan kerja guru tapi mungkin ada variable lain yang boleh dimasukkan. Ha, tak kira lah kecerdasan, kecerdasan emosi ke, komitmen organisasi ke nak masukkan kan. Ha, itu gap. Mungkin orang lain tak buat lagi. So kita panggil dia variable gap lah. Ada lompong daripada segi variable. Nak mencukupkan satu-satu tu dengan lengkap memang ambil masa lah. Okay. Okay. So tak apa, uh, nanti kalau kalau ada yang nak lah eh, kalau ada yang nak saya punya saya akan share saya punya thesis thesis PhD saya yang lengkap daripada bab 1 sampailah ke bahagian lampiran. Dalam format word Bukan format pdf No format word Maksudnya kalau saya hantar dalam word tu Kalau tuan-tuan dan perempuan nak Nak, nak edit mana-mana bahagian Nak copy paste Senang lah kan Kalau saya bagi dalam pdf Nanti tuan-tuan dan perempuan nak copy Susah kan Copy paste susah Ataupun kalau boleh convert pun Nanti mungkin susunan dia akan Akan ada Ada lari sana, Lari sini lah Jadi saya bagi dalam bentuk Dalam format pdf Eh dalam format word Nanti tuan-tuan dan perempuan boleh Mungkin boleh copy paste mana-mana bahagian dan juga boleh edit. Okey. Kalau ada yang nak. Okey. Untuk sebagai panduan lah untuk, untuk tengok macam mana nak menulis kan. Okey. Okey. Kalau nak jadikan M1 sampai M4 itu sebagai mediator pun boleh. Ha, tapi dia banyak kerja sikit lah kalau tengok dari dalam kerangka konsep yang kita buat contoh tadi tu Sebenarnya beban tugas guru tu pun dah jadi mediator tu Tapi kalau kita tak sebut benda tu dalam objektif So dia tak akan di, kita tak perlu kaji lah, kita, kita, tak perlu analisis lah Tapi kalau kita nak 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 munculkan benda tu Nak adakan mediator, so kita kena kaji, kena analisis lah nanti dia Boleh, boleh jadi tu sebagai mediator. Okay. Hmm. Okay. Baik, eh? Ada soalan lagi tak? Kalau tak ada soalan, kita terus ke bab tiga. Okey. Okey, so kalau tak ada kita terus ke bab 3. What is it? Where is it? Okey. Okay. Bab 3. Kalau dalam um, uh, proposal defense biasanya bab tiga ni akan akan menjadi tumpuan lah bab tiga ok uh, bab satu dan juga bab tiga bab dua tak tak ni sangat pada waktu proposal defense tapi kalau dah, dah sampai masa viva nanti bab dua pun dia akan tengok lah sebab bab dua ni dia akan relate dengan bab lima kan ok kalau dalam proposal defense bab satu bab tiga bab tiga lah sebab dia, dia nak tengok kita apa betapa saintifiknya kajian kita tu bergantung kepada kita punya flow yang kita nyatakan dalam bab tiga ni. Kan kalau nampak benda tu flow cantik, maka dia akan jadi inilah, dia akan jadi nampak lah dia punya saintifik dia. Kalau tak, agak agak susah nak nampak nanti. Okay, bila dia nampak macam tak berapa nak jelas, uh, sebab tu dia akan tanya, tanya dah tanya lagi lah. Sampai dia jelas. Ataupun memang kalau benda tu memang memang apa kata? Perlu penjelasan yang lain ataupun perlu ditukar dia punya ni, dia akan cadangkanlah apa yang sepatutnya kita buat. Okey. Ini adalah uh, penulisan bab tiga eh. Okey, sama juga bab tiga. Kita ada 3.0 ataupun kita pengenalan dulu tentang bab tiga Bab ini mencerita, menjelaskan tentang apa-apa uh, apa -apa semualah eh. Kemudian 3.2 kita masuk kepada metodologi kajian Okay, nyatakan method yang kita pilih Kalau berdasarkan kepada contoh yang kita bincang hari ni uh, Methodnya adalah mixed method lah Bila kita dah pilih mixed method So kita akan buat nota sikit tentang mix, uh, mix method tersebut Dan uh, nota tersebut citationnya mestilah daripada Nama-nama uh, yang kita kata sebagai Nama-nama uh, besar dalam Dalam uh, penulisan method kajian ni Seperti Craswell, Clark, Plano, Anaka Chua, Sekaran, Azizi dan sebagainya lah Okey sebab metodologi kajian ni menunjukkan nanti akan menentukan kita punya perjalanan kajian. Kalau kita ambil citation daripada sebarang sebarang sumber je, daripada internet dan sebagainya, takut nanti panel akan mempersoalkan betul ke metodologi yang kita guna. Jadi kita pilihlah daripada sumber-sumber yang muk muktabar, sumber yang utamalah eh yang biasa orang guna. Biasanya nama-nama tulah. lah. Okey, kemudian bila kita dah buatkan nota tentang method yang kita pilih, kita nyatakan bagaimana kita nak gunakan method ni dalam kajian kita. Kita nak nak mula apa dulu, kemudian kita nak buat apa, last kali kita nak buat apa, kan? Dan yang pentingnya kita justifikasi kenapa kita pilih method tersebut. Okey, justifikasi ni mungkin kita akan dapat bila kita baca nota yang kita tulis pada uh, yang sebelumnya tadi tu. Okey, ini penting. Sebab nanti dia akan tanya kita kenapa kita nak pilih method ni, kenapa tak pilih kualitatif, kenapa tak pilih kuantitatif kan. Okay, justifikasi. Benda ni lah yang menguatkan uh, kajian kita uh, yang yang postgraduate dengan kajian yang undergraduate. Lebih kepada hujah. Benda tu kadang-kadang sesuai je tapi disebabkan kita justifikasi, justifikasi kita tak kuat, dia nampak macam tak sesuai. Kan? Okay. Jadi 3.2 dan 3.3 ni berkait rapat ni. Okay, once kita once kita dah pilih mix method contohnya, kita kena pilih pula method apa ni reka bentuk kajian yang macam mana kita nak buat, yang kita nak gunakan. Okay, kalau macam um, saya bila saya dah pilih uh, method mix method reka bentuk kajian ni tinjauan dengan kaedah uh, SED. So bila kita pilih tersebut tak kira lah. ADDR ke, AD ke, kan? AI ke, macam-macam lagi dia kebentuk lah, Fuzzy dan sebagainya. Kita nyatakan uh, reka bentuk tersebut, buat nota dan kita nyatakan bagaimana kita nak gunakan dalam kajian kita dan seterusnya kita justifikasi. Kenapa kita nak pilih reka bentuk tersebut? Kenapa tak pilih reka bentuk kajian lain? Okey, dalam nota kita akan jumpa. Okey, dalam nota kita kita cari kelebihan kelebihan kaedah DDR. So dia akan keluar lah. So daripada kelebihan itulah kita nyatakan kita punya justifikasi kenapa kita pilih. Saya juga ada masukkan uh, rajah dia. Kalau SED macam saya pilih ni, saya ada masukkan rajah. Dan daripada reka bentuk kajian yang kita pilih, kita bentukkan kita punya proses kajian dalam 3.4 ni. Sebabkan saya guna mixed method, SED, So ada dua dua fasa lah. Satu fasa kualitatif, satu fasa kuantitatif. Kan? Okay. So saya buat dalam proses macam ni, dalam, dalam rajah yang macam ni lah. So, kalau tuan-tuan dan perempuan nak buat rajah macam ni pun tak apa. Boleh copy and paste. Dan nanti edit lah. Okay. Fasa kualitatif buat apa. Fasa kuant kuantitatif buat apa. Okay. Bawah ni jangan lupa nyatakan ubah suai daripada cuar 2011. Okay. Bila kita letakkan rajah ni di bawah dia kita kena penerangan berkaitan dengan raja. Masukkan lagi topik merujuk kepada proses kajian. Kita buat once kita buat uh, raja, kita masukkan Um, jadual lah Kita kena buat penerangan lah Jangan biar dia kosong macam tu Okay kemudian 3.5 Populasi dan sampel Okay Populasi dan sampel ni pun penting eh. Sebab dia kalau kita salah pilih populasi Sampel kita pun akan salah nanti Bila sampel kita salah Kita akan uh, Apa kita akan bagi dat uh, Kita akan akan Tanya orang yang salah bila kita tanya pada orang yang salah, data yang kita dapat nanti data yang salah. Bila data kita salah, kita akan analisis data yang salah. Bila analisis data yang salah, um, dapatan analisis kita tu dapatan yang salah. Bila dapatan yang salah, kita report benda yang salah. Bila kita report benda yang salah, maka kajian kita tu salah. Tesis kita tu ni salah. Bila tesis salah, salah lah semua kan? Ha, so jadi populasi dan sampel kita kena betul. Kena tetapkan siapa populasi, bilangan dia dan juga lokasi. Sumber dia dapatkan daripada sumber yang yang sahih. Sumber yang betul-betul ni -betul, kalau macam saya jumlah guru. Saya perlu dapatkan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia lah. Daripada mungkin daripada JPN, daripada PPD dan sebagainya. Dan juga daripada populasi tadi kita kena tentukan sampel. Kan kalau ramai sangat kan takkan kita nak, nak nak jadikan semua sebagai sampel mesti kita pilih kan okey bila kita pilih kita nyatakan teknik persampelan apa yang kita gunakan dan daripada saiz uh, sampel kita boleh rujuk kepada jadual Crexie dan morgan 970 kalau populasi kita 1000 orang berapa orang kita nak ambil sebagai sampel kita boleh rujuk pada jadual krese Morgan. Okey, kemudian 3.6 a uh, prosedur menjalankan kajian. 3.7 prosedur pengumpulan data. Lain tu eh. Jalankan kajian ni uh, macam mana kita dah, kita dah dapatkan kebenaran daripada siapa untuk menjalankan kajian tersebut. Tapi prosedur kumpul data ni kita nak nak nyatakan macam mana kita edarkan instrumen kita. Ya, yeah, so dua perbezaan. Dua-dua tu kena ada lah. Dan yang terakhir, kita ada analisis data. Macam mana kita nak analisis data kita? Dan kalau boleh, buatkan dalam bentuk jadual macam ni. Letakkan objektif kajian, persoalan kajian, pendekatan pendekatan yang kita gunakan dan analisis apa yang kita akan gunakan nanti. Jadi dia akan nampak lah untuk menjawab persoalan ni, persoalan satu ni, Analisis apa yang yang, yang kita gunakan? Okey, so buat dalam dalam jadual macam ni. Tuan-tuan dan puan-puan nak ambil pun boleh nanti copy paste. Okey, tak, tak, tak copy paste dan edit lah. Okey, dalam bentuk jadual macam ni. Dan akhir sekali 3.9 perumusan. Okey, bab 3 ni kalau bab 1 tadi mungkin dalam 20 hingga 30 muka surat dan kita habiskan masa satu bulan untuk siapkan bab satu begitu juga dengan bab dua mungkin akan ada empat puluh ataupun lima puluh hingga lapan puluh muka surat bagi bab dua tadi kan sebab banyak dia punya sembujukkan kan juga habiskan masa dalam masa satu bulan untuk siapkan bab dua dan juga bab tiga ni pun ambil masa satu bulan untuk siapkan bab tiga ni uh, dalam muka surat dia dalam 15 hingga 20 muka surat saja bab 3 ni. Okey, macam mana nak dapatkan uh, sebulan tu? Kalau boleh uh, satu hari tulislah satu subtopik, selesaikan satu subtopik ataupun satu hari satu muka surat untuk kita menulis. Jadi insya-Allah lah kita akan dapat ta capai target. Kadang-kadang benda ni jadi lambat sebab kita Uh, tak mula menulis Kita tak mula menulis sebab kita tak tahu Macam mana nak mula menulis Kalau kita tahu macam mana nak mula So kita boleh tulis lah Okay Dengan cepat kita boleh tulis Macam ni semua bahan-bahan dah ada Kadang-kadang kita tunggu Kita tunggu cari citation tunjukkan dulu Bagi ada baru kita nak tulis uh, Itu pun lambat juga Sebenarnya yang nak-nak terbaiknya kita tulis dulu Tulis dulu apa yang kita rasa nak tulis. Last sekali barulah kita copy, kita paste dekat internet. Kita cari uh, rujukan ada ke tak ada. Copy copy paste ayat yang kita tulis tu dalam dalam Google. So kalau ada keluar nanti ayat yang lebih kurang sama maksud, cite lah paper tersebut. Kalau tak ada, kita buang lah. Kalau kita tunggu nak menulis, tunggu citation dulu, tunggu bahan dulu baru nak tulis, jadi lambat. Tulis je dulu. Okay. Itu berkaitan dengan bab tiga. So, ada soalan tak tengok. Okey. Tak ada soalan eh. So, kalau tak ada soalan maka uh, lengkaplah penulisan uh, tesis kita bab satu sampai bab tiga dia, uh, apa ni? Secara draft ni lah. Okey, bukan secara ni lagi. Okey, 3.4 dan 3.7. Penulisan buat tiga. 3.4 dan 3.7. Okey, 3.4 proses kajian eh. Proses kajian ini bergantung kepada reka bentuk kajian apa yang kita pilih. Okey, kalau reka bentuk kajian yang saya pilih ni, saya pilih Sequential Exploratory Design, SED. SED ni, perjalanan uh, proses kajian tu macam dalam rajah ni. Kelas 2012. Mula dengan kualitatif, Uh, buat temu bual, kumpul data dan analisis. Kemudian hasil dapatan ni daripada temu bual ni dibangunkan untuk membina item soal sidik. Item soal sidik yang dibina ni akan digunakan dalam kajian peringkat fasa kuantitatif. Bila kita tebalkan soal kuantitatif ni, soal sidik ni, kita analisis, last sekali kita akan interpretasi. Proses perjalanan dalam kajian dalam rajah ini terjemahkan dalam uh, 3.4 ni proses kajian ni supaya nampak dia punya flow dia okay, pertama kita kata fasa kualitatif apa yang kita buat kita bentuk objektif soalan kajian kemudian kita buat LR kita jalan ke temu bual lepas kita jalan ke temu bual kita dapatlah elemen-elemen yang kita perlukan daripada elemen tersebut kita pergi ke fasa kuantitatif daripada elemen yang kita dapat tadi kita sediakan soal sidik Kemudian daripada soal sidik tu yang kita dah buat kita pergi dapatkan kesahan muka dan kandungan. Okey kesahan muka dan kandungan ni daripada kalau kesahan muka tu daripada segi bahasa kita boleh jumpa cikgu bahasa. Kalau segi kandungan kita jumpalah pensyarah-pensyarah yang dalam bidang yang kita nak buat kajian ni. Okey bila kita dah dapat kita dah buat kesahan muka dan kandungan kita buang mana yang yang pakar kata perlu buang kita buat kita buat satu kemas kini, satu soal sidik yang kemas kini lah. Soal sidik tersebut kita gunakan untuk kajar rintis. Okay, bila kita dah buat kajar rintis, kita analisis kajar rintis kita. Kemudian kita kemas kini balik soal sidik kita yang yang kita dah buat soal, kajar rintis tadi. So kita dapatlah satu kajian, satu soal sidik yang yang paling lengkap kita gunakan soal sidik tersebut untuk kita buat kajian sebenar kita dapat data, kita analisis dan sekali kita interpret lah maka keluarlah outcome dia model hubungan antara kepimpinan guru dan tugas dan kepuasa kerja guru ni Okey, ok untuk 3.7 adalah uh, proses macam mana kita nak kutip data tadi sama ada Okey, kalau kita jalan ke temubual, kita nak jalankan macam mana temubual tu? Kita jumpa dia di, di tempat kerja dia ke, kita jumpa dia di rumah dia ke, ataupun kita jumpa dia di tempat lain. Kemudian, uh, temubual tersebut dirakam, macam mana nak merakam temubual tersebut? Siapa yang rakam? So, itu prosedur kita nak kumpulkan data lah. Itu kalau temubual. Kalau soal sidik, okay, macam mana kita nak edar kalau soal sidik tersebut? Sama ada, adakah melalui fizikal? ataupun melalui online. Ha, so kita kena nyatakan. Ataupun kita kita minta tolong rakan-rakan kita yang sampaikan. Dan sebagainya lah. Itu berkaitan prosedur pengumpulan data. Yang tadi proses macam mana kita nak buat kajian. Yang 37 ni macam mana kita nak distribute kita punya instrumen. Macam mana kita nak edarkan instrumen kita. Macam mana kita nak takbirkan sesinya. Okey. Tu berkaitan dengan bab 3. Okey, 3.8. 3.8 ni analisis data lah. Okey, kita buat dalam bentuk jadual ni, nanti orang akan nampak untuk mencapai objektif satu ni macam mana kita analisis dia. Contohnya tadi untuk meneroka elemen kepimpinan guru besar ni, soalan kajian ni apakah elemen-elemen tersebut kita buat temu bual. Okey kita buat temu bual. Dengan temu bual tersebut macam mana kita nak analisis temu bual tadi? Kita menggunakan analisis tematik. Itu untuk objektif satu dan dua. Objektif ketiga dan keempat untuk buat model ni, kita kena nyatakan kita kutip data macam mana? Kuantitatif ke kualitatif? Daripada data yang kita dapat tu, um Cara analisis apa yang kita akan gunakan? Di dalam 3.8 lah. kemudian. Analisis data untuk kuali dan kuanti tak sama lah. Lain. Analisis data yang, yang, yang kuali biasanya analisis tematik lah. Kalau kuanti ni banyak kan. Inferensi, deskriptif. Mungkin kita nak, nak, nak tengok Uh, analisis dia punya frekuensi mungkin nak analisis dia punya correlation mungkin nak analisis dia punya regression dia berbeza okey ada perbezaan okey itu berkaitan dengan uh, penulisan um, uh, apa ni bab 1 sampai bab 3 lah Okay, sekarang ni kita nak tengok macam mana kita nak nak keluarkan uh, artikel daripada uh, tesis kita. Okey, cara cepat nak dapat eh. Kita pergi kepada objektif kajian. Objektif kajian kita. Okey. Okey, objektif kajian kita eh. Kalau ikut contoh yang yang saya bagi tadi. Okay, kita ada kita ada contoh kita ada tiga pemboleh ubah. Ada tiga pemboleh ubah. Iaitu beban tugas guru. Yang kedua, uh, kompetensi guru dan juga satu lagi, uh, kepuasan kerja guru. Okey, kita ada tiga pemulih ubah dan kita punya method. Method yang kita gunakan adalah mix method. Okey, macam mana kita nak keluarkan artikel daripada daripada Tesis kita Pertamanya Kita boleh buat review paper Kalau sebelum ada data lah eh Ok sini kita boleh buat Ok saya Letakkan huruf berwarna lah Senang eh Ok paper satu Kita boleh buat Review paper Beban tugas guru Ok paper kedua Kita boleh buat konsep paper untuk beban tugas guru. Paper ketiga kita boleh buat meta analisis paper berkaitan beban tugas guru. Ini kalau tak ada data lagi pun tak apa. Pakai pakai benda dekat bak, uh, dalam bab 2. Okey. Kemudian kompetensi guru pun sama. Okey paper 4 Ini ya senang. Okey. Kita rendikali biru. Okey. Paper 4 kita boleh buat review paper berkaitan kompetensi guru. Okay, eh, paper 5 buat konsep paper tentang kompetensi guru. Paper 6, meta-analisis tentang kompetensi guru. Kita dah dapat 6 paper. Kan? Ini belum ada data lagi ni. Cuma guna bab 2. Okey. seterusnya saya kerja guru. Saya tukar. Okey. Paper tujuh. Kita buat review paper untuk kepuasan kerja guru. Okey. Paper lapan. Konsep paper bagi kepuasan kerja guru. Paper sembilan. Analisis. Untuk kepuasan kerja guru. Okey. Ini. Kemudian, um, kalau paper kita tu ada teori, kita boleh buat juga paper sepuluh. Kita boleh buat uh, review berkaitan teori sepuluh review contohnya tadi beban tugas guru ada teori-teori dia kan uh, kompetensi guru ada teori-teori dia apa, apa ni kepuasan kerja guru pun ada teori-teori dia so kita boleh buat review review paper berkaitan teori beban tugas guru paper 10 paper 11 review paper berkaitan teori peng guru paper 12 okey tentang kuasa kerja guru okey itu kalau kita belum ada ada data lagi Ok so maksudnya paper 1 hingga 12 boleh guna bab 1 hingga 3 dalam tesis. Ok ni paper 1 hingga 12. Okey. Tapi bila kita dah ada data, okey. Okey, bila kita dah ada data, boleh buat research paper pula. Untuk objektif kerja pertama ni, kita boleh buat paper yang ke 13. Ke 13 guna ni. Guna objektif satu. Okay. Paper lima, paper empat belas. Guna objektif dua. Okay. Oh ni boleh banyak dapat eh. Sebab membina model pengukuran ni dia ada proses je. Okay. Paper 15. Kita boleh guna CFA beban tugas guru. Okay. Paper 16. Kita boleh guna CFA kompetensi guru paper 17 kita boleh buat CFA kepuasan kerja guru dan akhir sekali paper 18 kita boleh guna tadi tu model pengukuran iaitu okay, objektif ketiga objektif keempat model struktur ni pun ada proses dia so kita ada paper 19 kita boleh guna model struktur tu paper 20 kita boleh gunakan uh, effect size paper 21 mediator paper 22 guna uh, bootstrapping paper 23 peramah tunggal bila kita buat efek saiz dia ada peramah tunggal dan sebagai tambahan paper 24 kita boleh guna Uh, data kajian rintis untuk buat satu lagi paper. Okay, so sebenarnya kita ada, kita mampu untuk buat tesis kita kalau mix method macam ni, kita boleh keluarkan 24 paper artikel untuk Scopus dan WOS daripada tesis kita sahaja. Okey, itu cara nak keluarkan dia lah. Kemudian, nak keluarkan paper tajuknya kan. Kemudian kalau nak menulis, ni sebenarnya kalau nak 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 hands on menulis ni kena kena apa? Kena bingkil yang lain lah. Sebab lama kan nak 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 menerangkan. Okey. So dalam nak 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 menulisnya tu kita boleh boleh ambil Uh, dua perenggan bagi setiap subtopik dalam bab tertentu contohnya kita ambil dua perenggan dalam uh, subtopik latar belakang kajian kita masukkan dalam artikel okey ambil dua perenggan jangan ambil lebih ambil dua perenggan dua perenggan sebab tu kalau boleh bab dua tu biar banyak perenggan tak apa sebab kita boleh ambil untuk buat paper Okey. Ambil tu kemudian susun ataupun kita ambil uh, ambil data-data berkaitan. Contohnya kalau kita nak buat yang paper apa ni uh, CFA ni kan. CFA beban tugas guru, CFA tisi guru. Kita pergi ke bab 4, kita ambil lah keputusannya data tersebut. Kan? So susun ikut format artikel. So, InsyaAllah kita akan dapat sekan artikel-artikel ni lah. Jadi untuk untangkan dengan lebih lanjut berkaitan dengan benda ni perlukan uh, uh, apa ni bengkil khas lah untuk menerangkannya. Okay. So untuk untuk dia punya pengenalan itu saja dulu. Okay. Okay, so saya kembali kepada ni. Ada tak? Teori dalam review paper. Dua atau tiga teori lah. Kalau kita ambil satu je nanti nak review. Macam susah pula. Okay. Okay. Okey. Ada lagi soalan tak? Kalau tak ada soalan, saya rasa hmm, kita dah boleh tutup. Eh? Dah 12 lebih, eh? insyaAllah. Okey eh? So kalau um, tak ada lagi soalan, saya, saya mengharapkan Stop sharing. Ada lagi Okay, kalau kita masa tak ada kan Push lah diri kita pushkan untuk tulis kalau boleh um, sebenarnya satu hari satu sub topik lagi cepat daripada satu hari satu muka surat kan satu hari satu sub topik mungkin satu sub topik tu dia dua satu muka surat dua muka surat kan ada sub topik mungkin mungkin dua tiga muka surat kan so kita aim satu hari satu sub topik okey kalau kalau nak justifikasi populasi pilihan perlu tak saya letak dalam LR? Sebenarnya tak tak perlulah. Hmm. Sebenarnya populasi tu untuk LR tu dia sebenarnya tak tak terlalu berfokus. Kan? Dan LR tersebut dia dia boleh populasi yang besar pun tak apa. Okey. Okey. Okey baik. Um kalau tak ada soalan lagi, uh, saya mengharapkan kalau bengkel lagi ini tidak tidak memberikan banyak manfaat pun, sedikit manfaat tu insya-Allah kita boleh gunakanlah. Kalau bukan untuk diri kita pun mungkin untuk orang lain. Insya-Allah. Jadi uh, saya nanti saya akan uh, uh, kongsikan bahan-bahan yang kita telah buat tadi bincang tadi dan juga bahan-bahan yang telah pun saya hantar berserta dengan ibu. Serta link rakaman Bengkel kali ini Dalam grup whatsapp kita Jadi tuan-tuan dan perempuan bolehlah download dan sebagainya Dan um, Berkongsilah dengan sesiapa saja Yang tuan-tuan dan rasa nak berkongsi Saya tak kisah Sesiapa saja, bagilah pada sesiapa pun Kawan-kawan ke Saudara mara ke Ataupun dengan orang kita tak kenal pun tak apa Bagilah supaya sampai Benda ni, sebabnya kalau nak Kalau saya nak mengharapkan mungkin pahala yang ada ni tak cukup ni untuk untuk lepas meniti titian dan sebagainya kan dan saya mengharapkan macam itulah kalau lah satu hari nanti saya dah tak ada pun di dunia ni dan saya mengharapkan uh, apa yang saya buat ni dan apa bahan-bahan dikongsi ni dapat berterusan dikongsi dapat berterusan berjalan lah dia punya manfaatnya supaya dia dapat membantu saya di alam yang seterusnya. Sebab kalau nak mengharapkan benda lain, rasa saya tak tak banyak kot. Kalau macam ilmu ni bila kita berbagi-bagi, kita tak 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 rugi. Kalau kita ada ada harta, saya ada apa ni? Satu kereta, isteri saya ada satu kereta. Saya bagi kereta saya kepada isteri saya Jadi Saya tak ada dah lah kereta Isteri saya ada dua kereta Kan Tapi kalau ilmu Saya ada satu ilmu Isteri, dia, isteri saya ada satu ilmu Saya kongsikan ilmu saya dengan isteri saya Isteri saya kongsikan ilmu dia dengan saya Tadi saya ada satu Isteri saya ada satu Sekarang bila dah kongsi Saya dapat dua Dua ilmu Isteri saya dapat dua ilmu So dia tak akan berkurang Makin bertambah lagi insyaAllah ada. Jadi ya, okay, seperti kata Umi, uh, dapat juga lah uh, saham dengan berkongsi. Walaupun bahan-bahan tu mungkin <coughs> daripada saya, bukan daripada tuan-tuan dan perempuan. Tapi <coughs> boleh menjadi asbab untuk berkongsi saja kan. Kita ambil ambil peluang untuk berkongsi. Jadi seperti saya sebut selalulah, ilmu ini bukanlah hak mutlak sesiapa, bukanlah hak mutlak saya sendiri mungkin hari ni pagi ni saya boleh bercakap tentang perkara apa yang saya nak cakapkan ni mungkin kalau sebab saya sombong dengan ilmu yang saya ada Allah tarik semula ilmu saya maka saya akan lupa apa yang saya dah cakap pada hari ni kan dan sombong itu pun ada beberapa keadaan sama ada kita memang sombong dengan ilmu kita ada kita memperlekehkan orang lain yang tak ada ilmu saya ada PhD, walaupun tak ada PhD. Kat sekolah saya tu lagi lah, saya seorang dia ada PhD. Kan? Cik-cik guru -cik lain mana ada PhD lagi. Kalau saya sombong dengan ilmu saya ada, saya nak kata saya je betul. Kan? Orang lain semua salah. Orang lain semua pendapat tak boleh diterima. Dan saya kata dia orang semua tu tak bagus. Saya je bagus sebab saya ada PhD. Saya sombong macam tu. Kan? Ataupun kesombongan saya, saya ada ilmu. Kan? Ataupun kesombongan saya, saya ada ilmu tapi saya tidak berkongsi dengan orang lain. Itu pun sombong. Okay, itu pun menjadi asbab kenapa mungkin akan ditarik balik saya punya ilmu. Kan? Jadi berkongsi konsilah dengan sesiapa saja. Dia bukannya berkaitan dengan wang ringgit. Kan? Macam saya buat satu tesis stok, RM25, RM20. Kan? RM40. Mungkin okay, benda-benda bayaran tu atas komitmen lah. Bukannya saya kata macam, oh aku PhD. Aku kena letak uh, apa ni, bayaran yang tinggi. Aku Profesor Madia. So aku kena letakkan bayaran tinggi Siap setiap apa yang yang aku telah sampaikan. So benda tu jadi tak, tak berapa kena lah. Kan? Dia bukan soal benda tu sebenarnya. Sebab tu saya kata, siapa-siapa yang nak join bank beng bengkel, join je dulu. Masuk nama, join dulu tak apa bayaran-bayaran tu kemudian pun tak apa. Kalau ada, bayar. Tak tak ada tak apa. Okey, yang pentingnya komitmen untuk dapat tu. Kadang-kadang kan <coughs> ada student nak join bengkel saya. Memang dia nak join sangat-sangat. Benda ni dia perlu sebab dia nak dalam beberapa ketika dia nak hantar proposal dan sebagainya, dia, dia perlu. Tapi disebabkan kekangan keuangan, dia tak boleh nak join. Kan? Adalah sesuatu yang kejam, Kan kalau saya kalau saya tak bagi dia join kan kita eh, tak boleh kau kena bayar dulu untuk join kan so saya seolah-olah menghadkan penyampaian saya dan menghukum dia ataupun menjadi tidak adil pada dia sedangkan dia bukan dia bukan kehendak dia untuk berada pada situasi tersebut kan dan tak adil dia bukan bukan dia nak benda dia tak ada sumber keuangan. Dia, dia nak ke benda tu semua orang tak nak kan? Semua orang nak ada duit. Tapi bila sampai ketika dia memerlukan sesuatu dan memerlukan duit sebagai medium dia, dia tak ada. Jadi benda tu terbatas. Saya pula menghalang. Jadi rugi. Dia tak dapat ilmu yang sepatutnya dia dapat. Bukan disebabkan dia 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 dia, dia tak pandai, tapi disebabkan dia tak ada duit. So dia tak dapat ilmu tu. So tak, tak adil. Kan? Dengan keadaan sekarang kan? Dua orang, orang sebut dia kata apa? Kita sebenarnya bukannya apa eh dalam disebut Facebook tu kita dilarang jadi miskin eh. sebab sebab kadang-kadang benda-benda ni double standard dan sebagainya kan. So takkan dalam akademik pun kita nak buat benda macam tu. Kan dalam soal ilmu pun takkan kita nak buat benda macam tu. So kalau you, kalau rasa macam selepas ni siapa-siapa yang nak join bengkel saya joinlah dulu saya tak kisah <laughs> join dulu saya, saya nampak lagi ramai peserta lagi saya, saya saya, suka saya seronok nak menyampaikan biarlah kalau kalau macam ada 100 orang yang bayarnya 50 je yang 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 separuhnya lagi belum bayar lagi saya tak make kisah apa benda tu asalkan ramai join lagi bagus lagi saya rasa seronok nak berkongsi apa yang ada okey dan insyaallah lah selepas ni Uh, dalam bulan 5 saya akan berehat sekejap so tak akan ada bengkel tak akan ada thesis stock hanya yang ada uh, Personal thesis coaching saja dengan peserta-peserta thesis coaching saya yang ni semua bengkel semua tak ada saya nak berehat sekejap bulan 6 ataupun bulan 7 lah saya akan sambung balik selepas uh, isteri saya salin Sorry, saya sambung balik lah benda ni insyaAllah jadi um, kalau tak ada apa-apa lagi segala yang baik itu datangnya daripada Allah subhanahu wa ta'ala dan segala yang uh, kurang itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri jadi um,